Okey, sekarang saya akan mulakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Kepada semua hadirin yang berada di dalam Zoom maupun di dalam FB Live. Selamat datang ke Bicara Eksekutif Sedekat Peraturan Udara Bersih, Pemantauan Prestasi dan Analisis yang diadakan secara dalam talian. Izinkan saya memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Saya Nurul Shazri binti Razali daripada Jabatan Alam Sekitar Putrajaya selaku moderator anda pada pagi ini. Sebelum itu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dan dapat meluangkan masa dalam perkongsian ilmu pada sesi kali ini. Untuk makluman semua, peraturan-peraturan kualiti alam sekeliling udara bersih ataupun dekat Jabatan Alam Sekitar ni selalunya kita panggil PUB lah nama pendek dia, ataupun Clean Air Regulations CAR, atau selalunya saya dengar industri panggil the CAR lah, CAR 2014 akan melangkah sedekat pewartaannya atau lebih tepat lagi pada 4 Jun 2024 yang akan datang. Jadi dah 10 tahun lah pewartaan PPKS PUB ni. Dan peralihan daripada PUB 1978 yang sebelum ini kepada PUB 2014 memperlihatkan penguasaan yang lebih sistematik, nilai-nilai batas yang lebih spesifik dan juga relevan. Pemain industri telah diberikan tempoh lebih kurang dalam masa 5 tahun daripada tarikh penguasaannya, iaitu daripada 4 Jun hari itu 2024 sepatutnya sehingga 4 Jun 2024. 4 Jun 2014 sebenarnya. Sorry ya, saya tersilap tadi. 2014 sehingga 2019 sepatutnya telah mengambil langkah-langkah yang perlulah untuk mematuhi PUB 2014. Sistem kawalan pencemaran udara ataupun SKPU ataupun dalam bahasa Inggerisnya Air Pollution Control System APCS adalah antara instrumen yang penting di dalam memastikan nilai-nilai batas ini dipatuhi. Antara SKPU yang popular adalah beg penapis ataupun beg filter, penggahar ataupun scrubber, betulkan saya jika saya tersilap, electrostatic precipitator dan berbagai lagi lah SKPU yang ada. Pada hari ini kita akan membincangkan berkaitan pemantauan prestasi bagi SKPU ini dan juga analisis pencemar udara daripada panel-panel kita. Justru itu, marilah kita berkenalan dulu dengan panel-panel kita pada hari ini. Panel pertama kita bawakan daripada Institut Alam Sekitar Malaysia, IMAS, Encik Nur Sufian Hadi bin Ramli. Beliau merupakan Ketua Penolong Pengarah bagi Pusat Udara IMAS, berkelulusan Sarjana Muda Kejuruteraan Kimia daripada Universiti Malaya, UM, dan kemudian menyambung pengajian di peringkat Sarjana Kejuruteraan Alam Sekitar di Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Telah berkhidmat dengan JAS selama 19 tahun dan juga beliau merupakan Certified Environmental Professional in Scrubber and Bag Filter Inspection. Kalau industri dia ada Certified Environmental Professional, belakang dia Officer, di Jabatan Lisan kita ada Inspection lah. Jadi beliau merupakan seorang yang certified di dalam pemeriksaan scrubber dan juga bag filter. Assalamualaikum Cik Sufian Hadi. Selamat pagi. Mungkin kita Waalaikumsalam, boleh suara juga. Puan Nurul Syazrin. Okay. Alright. Bersiaran daripada IMAS ke? Ya, saya Alright. bersiaran daripada IMAS. Okey. Ya. Terima kasih Cik Sufian Hadi. Okey, bagi panel kedua kita, terdapat sedikit perubahan sebab dalam poster kita, panel kedua kita sepatutnya Puan Nazira. Walau bagaimanapun, beliau akan digantikan dengan Encik Abdul Qayyum bin Musa. Beliau merupakan Technical Business Manager di ALS Technichem M Sdn Bhd, berkelulusan Sarjana Muda Industrial Chemical Technology dari Universiti Sains Islam Malaysia, USIM. Mempunyai pengalaman bekerja di ALS selama 12 tahun dan sering terlibat dalam workshop pembangunan standard kualiti alam sekeliling bersama dengan Jabatan Alam Sekitar, memantau program monitoring yang dilantik dan khidmat nasihat untuk kes-kes pencemaran di peringkat negeri dan nasional. Assalamualaikum Encik Koyum. Waalaikumsalam. Bersiaran daripada mana tu? Daripada office ke? Ya, betul. Bersiaran di office makmal di ALS Bukit Jelutong. Okey, Shah Alam. Insya Allah. Alright. Panel ketiga kita, walaupun dia tiada di dalam skrin ni, tapi sebenarnya dia ada. Panel ketiga kita adalah juga daripada Technichem M Sdn Bhd, Encik Muhammad Syakir Haris bin Mazlan. Beliau merupakan seorang ahli kimia di Technichem sejak 2023 dan menjurus kepada analisis bahan kimia berkaitan alam sekitar. Betul eh? Betul. Okey, berkelulusan Sarjana Muda Sains Kimia daripada Universiti Teknologi Mara. Assalamualaikum Encik Syakir. Waalaikumsalam. Saya boleh panggil Encik Syakir je eh? Boleh. Alright. Okey. Sebelum kita memulakan kita punya
bicara eksekutif pada pagi ini. Saya untuk makluman semua hadirin pautan bagi kehadiran akan diedarkan setelah panel kedua selesai mengadakan perkongsian ilmu. Sebab soalan ni adalah paling popular lah, akan ditanya di ruangan chat. Jadi saya maklumkan awal-awal. Pautan bagi kehadiran akan diedarkan setelah panel kedua selesai mengadakan perkongsian ilmu. Dan juga sekiranya tuan-tuan dan puan-puan mempunyai sebarang soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan di dalam ruangan Q&A dan saya akan kemukakan kepada panel-panel kita di hujung perkongsian ilmu nanti. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya menjemput panel pertama kita, Encik Nur Sufian Hadi, untuk perkongsian ilmu pada pagi ini berkaitan dengan pemantauan prestasi. Silakan Encik Sufian. Baik. Terima kasih Puan Nurul Syazrin. Terlebih dulu saya mengucapkan terima kasih kepada bahagian komunikasi strategik Jabatan Alam Sekitar kerana menjemput saya untuk sesi bual bicara eksekutif ini. Jadi terima kasih dan mungkin sedikit ilmu yang saya akan sharing dalam program ini adalah berkaitan dengan apa yang tajuk telah diberikan, Sedekat Peraturan Udara Bersih, Pemantauan Prestasi dan Analisis. Slide saya dah kelihatan tak, Puan Syazrin? Apa tu? Saya punya slide. Dia tadi masih belum dalam bentuk PowerPoint lagi. Belum PowerPoint lagi. Belum bentuk presentation. Okay. Alright, yang ini pula dia dalam bentuk presentation, tapi cumanya dia macam apa tu? Yang Presenter view. yes, presenter view. Okay. Alright, yang ini dah okay. Okay. Terima kasih, Puan Moderator. Assalamualaikum pada semua para penonton bicara eksekutif ni. Jadi topik pertama yang saya akan sampaikan adalah berkaitan dengan sedekat peraturan udara bersih, pemantauan prestasi dan analisis. Jadi untuk saya memudahkan apa buat sesi ini adalah saya akan pecahkan slot ini kepada kandungan pembentangan saya kepada 4 perkara bahagian, mana saya akan sentuh dahulu berkaitan dengan perundangan, sedikit perundangan utama peraturan udara bersih yang mana kita tahu bahawa peraturan udara bersih 2014 kini telah masuk hampir ke 10 tahun. Dan kedua, tidak patut saya kena cerita juga tentang sistem kawalan pencemaran udara, SKPU, ataupun kita panggil APCS, Air Pollution Control System. Dan barulah saya akan masuklah kepada topik utama apa yang kita akan bicarakan pada hari ini berkaitan pemantauan prestasi sistem kawalan pencemaran udara, kan, yang mana dia dah menjadi satu elemen yang memang dah telah diwujudkan, approach Jabatan Alam Sekitar yang telah dimasukkan dalam Peraturan Udara Bersih 2014. Dan tak lupa juga saya masukkan juga peranan orang yang dibawa, mana computer person dalam menjalankan pemantauan prestasi sistem kawalan pencemaran udara. So jadi saya akan menceritakan perkara ini secara umum berkaitan dengan pemantauan prestasi sistem kawalan pencemaran udara. Baik. Bagi sebelum saya mulakan perbicaraan saya tentang topik-topik yang saya akan ulas itu, saya nak berkongsi sedikit tentang infografik dan juga fakta dan juga maklumat umum untuk semua, bagi para penonton yang mungkin bukan dalam background yang berkaitan dengan kawalan pencemaran udara, kan? Pertama sekali saya nak sebutlah tentang pencemaran udara. Saya rasa semua orang akan tahu dalam aspek pencemaran udara ni, kita ada pencemaran udara, pencemaran air, pencemaran buangan, pencemaran sisa bahaya, dan aspek yang kita akan bicarakan pada ini adalah berkaitan dengan pemantauan prestasi sistem kawalan pencemaran udara. Jadi dia berkait dengan pencemaran udara. So ada satu fakta mengatakan, dikeluarkan oleh WHO, mengatakan bahawa pencemaran udara adalah satu pembunuh senyap. Itu yang pertama sekali yang saya hendak kongsikan, kan. Kita tahu bahawa pencemaran udara ni mengandungi secara semula jadinya mengandungi bahan asas nitrogen dan oksigen, dan juga sedikit bahan lain seperti argon, gas karbon dioksida dan lain-lain gas, kan.
Tadi apa itu pencemaran udara? Contohnya adalah kita boleh anggap sebagai satu kehadiran atau bahan lain yang selain yang ada di udara, iaitu nitrogen, oksigen dan gas-gas yang kecil itu yang boleh menyebabkan kesan berbahaya dan boleh katakan toksik lah kepada alam sekitar dan juga manusia. Jadi contoh-contoh bahan tu seperti inilah, dust, ground level ozone, carbon monoxide, sulfur dioksida, nitrogen dioxide dan lead kan. Ini antara common lah, common bahan pencemar yang telah diklasifikasikan lah oleh rasa secara global lah kan, dan dia telah jadikan juga sebagai dalam indeks pencemaran udara kita. Okey. Satu infografik juga yang saya nak kongsikan adalah berkaitan air pollution the silent killer kan. Dia menyatakan bahawa setiap tahun 7 juta penduduk di dunia kan expose kepada pencemaran udara kan, tak kira pencemaran dari outdoor ataupun household kan. Jadi fakta ni memang uh, dikeluarkan oleh WHO kan, yang mengatakan bahawa pencemaran udara ni memang apa ni lah, antara pembunuh senyap kepada manusia kan. Jadi dengan mengurangkan pencemaran udara ni, kita juga secara langsung akan dapat mengurangkan kesan kesihatan seperti stroke, heart disease dan juga lain-lain penyakit lah kan. Dan kita boleh lihat dari segi region bahawa kita lihat di Southeast region adalah antara penyumbang lah kematian kan sebanyak 2 juta kan. Ini secara makro lah apa yang telah dinyatakan oleh WHO. Saya kongsikan juga satu lagi mengatakan air pollution shorten life more than any other external cause kan. Satu kajian yang dikeluarkan oleh TU Chicago pada 2021 yang menunjukkan bahawa pencemaran udara ni akan mengurangkan umur lah kan seseorang itu tinggi berbanding dengan lain-lain penyakit dan lain-lain bencana kan. Itu fakta lah yang menarik yang kita boleh lihat. Dan kita lihat satu lagi, pencemaran udara, air pollution is the fourth leading risk factor for early death worldwide kan. Pencemaran udara sebanyak 6.6 juta kan penduduk akan manusia akan matilah disebabkan oleh pencemaran udara kan. Bukan tertinggi. Kalau kita tengok tertinggi itu yang disebabkan oleh penyakit, tobacco dan juga pemakanan kan. Tapi pencemaran udara adalah juga merupakan faktor penyumbang lah kepada kematian di seluruh dunia kan. Dan terakhir sekali adalah fakta mengenai daripada WHO juga, saya kongsikan di sini infografik air pollution kill 13 people every minute kan. Pencemaran udara ni memang akan menyumbang kepada kematian. Tadi beberapa fakta yang saya kongsikan dan ini figures lah yang mengatakan bahawa pencemaran udara ni menyebabkan boleh kematian 13 orang setiap minit kan. Ini nak menunjukkan bahawa pencemaran udara ni adalah satu benda yang serius yang perlu kita kawal dan juga kita cegah lah daripada awal kan. Jadi untuk saya ringkaskan lagi kan skop perbincangan kita, bahawa kita akan bincangkan tentang dari segi kawalan pencemaran udara kan, pemantauan prestasi. Kita kena tahu juga dulu punca pencemaran udara ni kan, punca-punca pencemaran udara yang berlaku. Satu, sama ada secara natural kan, ataupun kita boleh tengok macam seperti letusan gunung berapi kan, pembukaan kawasan pembandaran, dan juga daripada kenderaan bermotor, mobile sources. Dan yang terakhir adalah daripada stationary ataupun kita bagi punca tetap lah stationary sources. Dan topik yang kita akan bincangkan ni adalah daripada stationary sources kan, punca tetap lah, daripada industri lah terutamanya kan, yang akan menyumbang kepada pencemaran udara. Dan sikit juga info juga, kita kena tahu lah apa sebenarnya yang bahan-bahan pencemar udara ni kan. Bahan-bahan pencemar udara daripada apa-apa punca, stationary source ke ataupun daripada mobile sources ke kan, dia akan menyumbangkan bahan-bahan pencemar yang mana dia
dia boleh dikategorikan lah sama ada primary ataupun secondary pollutant kan. Mana primary pollutant tu dia yang memang direct terus daripada proses, dan secondary pollutant tu bila berlaku tindak balas di udara tu dia akan menghasilkan bahan-bahan pencemar lain lah, kan, yang juga berbahaya kepada alam sekitar dan manusia. Okey, itu sedikit info lah yang mana saya nak maklumkan bahawa daripada pencemaran udara ni itulah yang kita adakan satu peraturan, iaitu peraturan udara bersih kan di Malaysia ni, peraturan udara bersih yang mana tujuan dia adalah sebagai kawalan dan pencegahan terhadap bahan-bahan pencemar kan. Okey. Jadi saya pergi ke bahagian pertama bicara saya pada hari ini adalah berkaitan dengan peruntukan perundangan. Sebelum tu saya ingin tunjukkan bahawa satu perkara tentang pematuhan kendiri alam sekitar kan. So, pematuhan kendiri alam sekitar satu approach daripada Jabatan Alam Sekitar yang di mana kita satu pendekatan kan, di mana industri atau penggerak projek kan, atau pihak yang mengeluarkan bahan pencemar ni lah boleh bertindak sendiri dalam menguatkuasakan undang-undang alam sekitar bagi memenuhi kewajipan alam sekitar kan. Approach pematuhan kendiri ni atau environmental self regulation ni adalah satu approach lah di mana kita wujudkan untuk industri melaksanakan sendiri kaedah pematuhan alam sekitar bagi diri mereka kan. So jadi kita bukannya serahkan begitu saja, kita akan bantulah Jabatan Alam Sekitar terutamanya akan bantu dan kita akan guide kan. Jadi dia akan wujudlah guided self regulation kan. Benda ini telah ada dinyatakan terutama dalam pembangunan industri lah yang kita wujudkan dalam panduan dokumen. So maknanya industri perlu membuat pematuhan kendiri kan. Jadi dia kena laksanakan sendiri, do it yourself, DIY bagi mencapai pematuhan alam sekitar. Jadi self regulation ni dia akan merangkumi semua akta kualiti alam sekeliling lah. Jadi saya ini secara ringkas untuk kepada semua penonton bahawa yang akta kualiti alam sekeliling 1974 ni adalah satu akta yang menerangkan tentang kawalan pencegahan kepada elemen udara, air dan bahan berbahaya. Dan kita ada aktiviti-aktiviti yang kita kawal yang mana dia bertujuan untuk kita mengawal pencemaran lah kan. Jadi ini secara umum kita ada 35 peraturan di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling yang bertujuan untuk menangani berbagai isu pencemaran alam sekitar kan. Jadi isu yang kita nak bicarakan hari ini adalah berkaitan udara, dan kita kecilkan skop kita adalah kepada pelepasan pencemaran udara daripada punca tetap kan. Jadi dan Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974 kita tahu dalam introduction ataupun mukadimah akta tu, tujuan akta ini diadakan adalah untuk mencegah kan, menghapus, mengawal dan membaiki alam sekeliling. Ini statement memang dinyatakan jelas dalam akta, dan konsep pencegahan itu adalah melalui pematuhan kendiri yang saya telah jelaskan tadi, bahawa pematuhan kendiri self regulation perlu dibuat. Jadi macam mana pematuhan kendiri self regulation itu dibuat adalah ia perlu melibatkan pemantauan prestasi. Ini dah masuk skop apa yang kita nak bicarakan pada hari inilah kan. Di mana pihak industri melalui orang yang bawa, orang yang kompeten perlu melaksanakan aktiviti pemantauan prestasi. Ini yang saya akan ulas lebih lanjutlah dalam tujuan pemantauan prestasi oleh orang yang bawa ni. Okey. Jadi ini sedikit juga info lah kan dari punca pencemaran udara tadi dan kawalan perundangan, dan apa yang kita nak sentuh sekarang adalah daripada punca pencemaran daripada punca tetap. Walaupun kita ada peraturan-peraturan lain yang kita tak akan ceritakanlah pada hari ini, kita akan fokus kepada peraturan bagi mengawal punca-punca tetap lah, iaitu industri. Itu kita ada satu peraturan, iaitu peraturan kualiti alam sekeliling udara bersih 2014. Okey. Jadi peraturan kualiti alam sekeliling udara bersih ni bukan peraturan yang baru kan. Sebenarnya dia dah sedia ada wujud pada peraturan ni pada 1978, itu peraturan yang pertama, dan selepas 36 tahun barulah diwujudkan dipinda kan, dengan satu peraturan yang baru, iaitu peraturan kualiti alam sekeliling udara bersih 2014.
yang mana tadi telah diterangkan oleh Puan moderator tadi, telah dikuatkuasakan pada 4 Jun 2014, mempunyai tempoh grace period selama 5 tahun sehingga Jun 2019, dan kini dah hampir Jun ini akan hampirlah kita kepada 10 tahun sedekat kepada Peraturan Udara Bersih 2014. Okay. So apa yang ada dalam Peraturan PUB 2014 yang ditambah baik ini adalah yang boleh saya ringkaskan adalah dia berkaitan dengan keperluan pematuhan kendiri, kan, yang memang tak ada sebelum ini, dijelaskan dalam peraturan sebelum ni lah. Dan peraturan yang baru ni dia akan ada elemen-elemen tentang pematuhan kendiri, self regulation, terutamanya melalui pemantauan prestasi, kan? Dan itulah yang sebenarnya yang kita hendak ceritakan pada hari ini. So di Peraturan Udara Bersih ni, kalau saya boleh rekaskan lagi, kita ada juga kita ada beberapa elemen lah, kan, yang sebenarnya ada dalam Peraturan Udara Bersih, yang saya rasa kita kalau nak bicarakan pada hari ini mungkin panjang lah, kan. Jadi kita akan cuma beberapa perkara yang saya akan sentuh sebab dia berkait, kan. Kalau kita tak cerita benda tu, dia tak lengkap. Dan mana dalam Peraturan Udara Bersih itu dia ada mengandungi keperluan sistem kawalan pencemaran udara, kan. Maknanya industri memang perlulah, kan, dia dah ada menjana bahan pencemar, dia kena ada sistem kawalan pencemaran udara. Dah menjadi satu keperluan, keperluan peraturan pematuhan yang perlu diadakan, kan. Kena ada sistem kawalan pencemaran udara, kena ada pemantauan prestasi, yang ini yang kita akan ceritakan. Dan dalam PUB ni ada nilai batas yang perlu dipatuhi, had-had pelepasan yang perlu dipatuhi, kan. Dan juga keperluan tentang pemantauan pelepasan, kan. Kita ada monitoring lah, kan. Kena ada pemantauan secara berterusan atau secara berkala, kan, bagi kita tahu berapa pelepasan yang dilepaskan oleh industri ini, kan. Dalam PUB juga ada menerangkan juga, kan, keperluan tentang orang yang berbawa, kan, untuk melaksanakan pemantauan prestasi sistem kawalan pencemaran udara. Kita nyatakan juga tentang best available technique, kan, BAT industri, teknologi-teknologi yang available yang untuk mengawal pencemaran udara ini. Dan juga selain itu memang keperluan dalam peraturan mesti ada perkara mengenai tindakan penguasaan yang boleh diambil lah kepada industri ataupun pencemar ni. Ini yang dalam Peraturan Udara Bersih. So ini secara ringkas lah elemen penting dalam Peraturan Udara Bersih, kan? Tapi untuk saya lengkapkan perbicaraan ini, kita pergi dulu kepada sistem kawalan pencemaran udara. Kita tahu bahawa sistem kawalan pencemaran udara satu alat untuk kita menghalang lah, kan, daripada pencemaran itu, daripada terus berlaku. Kita kena ada kemudahan itu, kan. Ini kalau dalam peraturan dia ada tafsiran dia, kan, dan dalam tafsiran itu ada menyatakan apa-apa kemudahan yang direka bentuk dan dibina untuk menghalang, mengurangkan potensi pengeluaran dan menyebabkan pencemaran udara. Kita perlu ada satu sistem kawalan pencemaran udara, kan. Dia melibatkan penyedotan, peralatan kawalan dan cerobong, kan. Bila kita kata sistem tu, dia ada beberapa komponen lah dalam sistem tu, kan. Dan sistem komponen itulah yang akan perlu kita pantau prestasinya supaya dia beroperasi dalam keadaan baik, kan. Dan dalam Peraturan Udara Bersih juga PUB 2014 ini, dia menyatakan bahawa sistem kawalan pencemaran udara ini tidak diselia oleh orang yang berwibawa, kan, competent person. Di competent person adalah orang yang tahu bagaimana hendak mengendalikan peralatan ini. Dia kompeten dan dia tahu apa yang patut dibuat dan apakah tindakan betulan yang patut dibuat jika berlaku upset ataupun kerosakan kepada sistem kawalan pencemaran udara tersebut. Okey. Dan peraturan seterusnya, Peraturan 9, ini yang kita akan bicarakan, yang pemantauan prestasi sistem kawalan pencemaran udara. Dan bila kita dah ada satu sistem kawalan pencemaran udara, SKPU, premis ni dah ada SKPU, dia kena membuat pemantauan prestasi kepada sistem kawalan pencemaran udara tersebut, kan. Dan kaedah menjalankan pemantauan prestasi bagi komponen SKPU ditentukan oleh
Jabatan Alam Sekitar lah, ketua pengarah Jabatan Alam Sekitar. Maknanya Jabatan Alam Sekitar akan keluarkan bagaimana hendak menyelesaikan pemantauan prestasi tersebut. Okay. So ini beberapa ringkas, dan juga satulah akhir sekali adalah berkaitan dengan pemantauan prestasi juga dalam aspek perundangan, mana semua rekod penghilangan dan penyelenggaraan dan pemantauan prestasi sistem kawalan pencemaran udara hendaklah disediakan dan diselenggara, kan? Ya, dia ada perkara peraturan ni, kan? Jadi itulah kepentingan dari sudut perundangan, bahawa keperluan pemantauan prestasi dah dimasukkan dalam Peraturan Udara Bersih 2014 dan kini telah diguna pakailah oleh semua industri, kan, dalam menjalankan aktiviti-aktiviti di premis mereka, kan. So itu dari aspek perundangan. Saya sentuh beberapa saja dari aspek perundangan di bawah PUB 2014. Jadi untuk sistem kawalan pencemaran udara, kalau tak saya kena sentuh lah sistem kawalan pencemaran udara ini secara ringkas, walaupun tadi Puan Moderator ada sebut beberapa SKPU, kan. Tadi tafsiran perundangan tadi kita dah tahu bahawa SKPU ataupun sistem kawalan pencemaran udara ini mengandungi beberapa komponen, kan. Dia mengandungi komponen seperti suction hood, ducting, air pollution control equipment ataupun alat kawalan itu sendiri, fan, kan, untuk transport bahan pencemar itu keluar dan kena ada cerobong lah. Dia satu complete komponen, ya, komponen mengandungi beberapa komponen baru dah kita tafsirkan sebagai sistem kawalan pencemaran udara, kan. Jadi kalau kita lihat ini dalam mana-mana industri dia akan ada benda ni. Yang membezakannya kemungkinan adalah mungkin berapa banyak punca yang hendak dikawal dan juga berapa banyak jenis alat kawalan, jenis pencemar lah, kan, dan alat kawalan ni yang membezakan alat kawalan ni yang membezakan apa kaedah kawalan yang perlu dipasang, kan. Jadi ya, secara ringkas apa yang kita boleh tunjukkan bahawa pencemar udara ni boleh dikelaskan kepada dua perkara. Satu untuk kawalan pencemaran habuk ataupun particulate, dan satu lagi untuk kawalan pencemaran gas, kan. Dan dua ini mempunyai jenis alat kawalan yang berbeza antara satu sama lain bagi mengawal pencemaran, kan. Tak bolehlah mereka yang ada menghasilkan pencemar habuk tapi menggunakan sistem jenis gas, kan, tak sesuai lah, kan, dan dia tak efisien. Jadi kita boleh kategorikan kepada dua ni, dan dia ada pelbagai jenis alat kawalan, kan, yang ada di pasaran, dan teknologi ini dah proven lah secara teori dan juga memang real, kan. Maknanya ini antara alat kawalan yang ada seperti chamber, separator, back filter, electrolytic precipitator dan battery scrubber. Ini untuk dust lah, untuk particulate ataupun habuk. Dan kalau untuk gas, ya, kawalan pencemar gas seperti contoh kita nak kawal gas sulfur dioxide ataupun acid fume yang bahan-bahan gas acid yang terlepas ke udara, kan. Kita kena ada pasang alat-alat ini seperti gas scrubber, activated carbon, biofilter dan juga thermal oxidizer utamanya, kan. Dan jenis-jenis ni berbeza lah parameter apa yang kita nak kawal, kan. Sebagai contoh lah, kan, kalau macam kita nak kawal VOC, kan, volatile organic compound, bahan organik yang menggunakan karbon di dalam gas tersebut. Kemudian thermal oxidizer adalah alat yang paling sesuai digunakan sebagai contoh lah. Dan kalau contoh habuk, kan, kita menggunakan alat kawalan yang sekarang lah, yang proven teknologi adalah antara back filter dan electrolytic precipitator, kan. Ini adalah memang alat-alat kawalan yang proven dan boleh kita pastikan efisien dia sehingga 99% kecekapan lah jika alat kawalan ni dioperate, kan, dioperasikan, diselenggara dengan baik, kan. So ini beberapa keping gambar lah yang untuk saya tunjukkan, kan, yang ada dipasang oleh industri-industri kita saya rasa bukan di Malaysia saja, di seluruh dunia, kan. Jadi untuk sistem kawalan pencemaran udara ni, dia sebenarnya
kalau kita nak tahu bahawa dia adalah berjaya, baik dan berjaya, dia ada 3 perkara yang perlu dipastikan. Peringkat pertama adalah peringkat reka bentuk. Dan dalam PUB 2014, Peraturan Udara Bersih 2014, perkara ini memang diperlukanlah supaya industri kena membina SKPU yang mengikut spesifikasi reka bentuk yang disahkan oleh jurutera kan. Jadi semua itu perlu ada. Jadi itu peringkat pertama. So, reka bentuk yang baik akan memastikan tujuan dia memenuhi lah kan. Macam contoh tadi, kalau industri itu ada melepaskan habuk, tapi reka bentuk tu dah decide dah kan nak pasang jenis back filter dust collector. Jadi itu adalah satu alat kawalan yang memang sesuai lah. Dan reka bentuk tu perlulah disesuaikan dengan reka bentuk dari segi kejuteraannya kan. So, peringkat kedua adalah pembinaan kan. Pembinaan. Jadi selepas direka bentuk kan, pembinaannya perlulah actual seperti mana yang telah direka bentuk kan. Pengalaman Jabatan Fitar mendapati bahawa kebanyakan bila design telah dibuat, pembinaan tak seperti actual yang direka bentuk. Itu yang akan menyebabkan SKPU tidak sukses lah kan. Dan peringkat ketiga inilah yang adalah peringkat operasi kan. Peringkat operasi di mana pengendalian SKPU dengan penyelenggaraan, pencegahan dan pemantauan prestasi. Maknanya bila dah alat kawalan telah sedia dipasang dan sedia digunakan operasi, dia perlu dipantau kan. Perlu dibuat penyelenggaraan pencegahan secara berterusan untuk pastikan dia efisien dan dapat mengawal pencemaran secara objektifnya kan. Jadi 3 perkara ini, peringkat ini ada elemen dalam Peraturan Udara Bersih 2014 kan, di mana kita di mana kita ada elemen-elemen ketiga-tiga peringkat tadi, di tingkat operasi, pembinaan, reka bentuk, pembinaan dan juga operasi lah kan. Di mana dari peringkat reka bentuk tu, kita nak tahu dulu kan, itu ada satu keperluan dalam Peraturan Udara Bersih. Industri perlu membuat pemberitahuan ataupun notifikasi kepada Jabatan Alam Sekitar kan, adakah ia mengikut spesifikasi JAS kan. Itu semua elemen yang dinyatakan ada dalam Peraturan Udara Bersih bagi sistem kawalan pencemaran udara kan. Yang ketiga, sistem kawalan pencemaran udara perlu lengkap dengan peralatan pemantauan prestasi kan. Perlu diselir oleh orang yang berwibawa. Dan bila dah beroperasi, rekod operation and maintenance kan, rekod pengoperasian sistem kawalan disimpan, ada direkodkan. Jika berlaku kegagalan operasi, perlu dilaporkan kan. Dan akhir sekali, pemantauan terhadap pelepasan itu perlu dibuat kan. Dan dalam Peraturan Udara Bersih ini, sistem kawalan pencemaran udara ni ada dia punya jadual bila patut pemantauan tu perlu dibuat. Adakah sama ada secara berkala ataupun secara berterusan kan. Kalau secara berterusan, industri itu perlu memasang sistem pemantauan secara berterusan kan, bagi memantau bahan pencemar. Jadi elemen pematuhan dalam SKPU ini akan melibatkan tadilah 3 peringkat yang saya nyatakan tadi. Okey, dan proses pemasangan hingga pengoperasian sistem kawalan pencemaran udara itu dijelaskan dalam peraturan di bawah Peraturan Udara Bersih 2014 kan. Jadi dia daripada peringkat awal lah, peringkat perancangan tadi kan, reka bentuk tadi perlu buat pemberitahuan, ada peraturan-peraturan yang keperluan lah, memang jadi satu keperluan kan. Dan maknanya kalau tak ikut, dia jadi satu kesalahan lah, tak memenuhi kan. Dan peringkat pembinaan perlu ada, kita kena ada pembinaan sama seperti apa yang direka bentuk kan. Dan bila pada peringkat pengoperasian sistem kawalan pencemaran udara, perlu ada pemantauan prestasi. Dan di peringkat pelaporan sama ada secara pemantauan secara berkala ataupun berterusan,
ada peraturan dia lah yang menjelaskan keperluan apa yang patut dibuat oleh industri kan dalam memastikan SKP itu berjalan dengan baik. Okey. Okey. Jadi topik yang kita hendak sampaikan adalah berkaitan pemantauan prestasi sistem kawalan pencemaran udara. Jadi kita dah tahu ada peruntukan perundangan, ada sistem kawalan pencemaran udara yang perlu dipasang bagi mereka yang ada menghasilkan bahan pencemar udara, dan bila dah memasang SKPU, pemantauan prestasi perlu dibuat. Kan? So apa itu pemantauan prestasi? Dari sudut tafsiran dalam peraturan sendiri, dia ada menyatakan bahawa pemantauan rutin ciri-ciri tertentu bagi menunjukkan bahawa SKPU ini berfungsi dan berupaya merawat pengeluaran yang dijana. Kan? Jadi ini dalam PUB sendiri ada tafsiran mengenainya, dan apa yang boleh kita katakan, dia adalah satu langkah proaktif dan langkah pencegahan. Kan? Kita ingat tadi pemantauan kendiri adalah satu langkah pencegahan bagi apa yang kita perlukan dalam akta kualiti alam sekeliling, kan? Satu akta yang mencegah, kan. Jadi ini adalah satu langkah proaktif lah. Kita pantau prestasi sistem kawalan pencemaran udara, akan melibatkan parameter tertentu yang mana dia akan memberi petunjuk kepada komponen sistem kawalan pencemaran udara, sama dia beroperasi dalam keadaan secara optimal atau tidak, kan. Itu fungsi pemantauan prestasi ini, kan. Sama konsep yang sama macam mana kita membuat pemantauan kesihatan kita, macam mana kita membuat pemantauan terhadap kenderaan kita, kan. Kita perlu cek adakah kenderaan kita dalam keadaan baik, kan. Betul juga dengan kesihatan kita, mana kita cek tahap kesihatan kita, kan. Okey, itu pemantauan prestasi. Jadi apa tujuan pemantauan prestasi ini adalah untuk pertama sekali kita nak pastikan kelancaran, tiada gangguan operasi disebabkan kerosakan alat kawalan, kan. Sistem kawalan pencemaran udara ada melibatkan alat-alat kawalan, melibatkan komponen-komponen mekanikal yang kita tahu dia akan ada tempoh dia yang perlu diselenggara, kan. Jadi dalam tempoh tu kita kena ada pastikan dia sentiasa berada keadaan baik, dan itu tujuan dia, kan. Kalau kita tak ada rekod, kita tak ada data tentang prestasi komponen alat kawalan tu, kita tak tahu bila dia dah sampai tempoh ke, ataupun dia dah di penghujung hayat, ataupun tiba-tiba terus rosak dan akhir sekali menyebabkan pencemaran. Itu yang kita tak mahulah. Jadi bila kita buat rekod pemantauan prestasi, kita tahu dia dah sampai masa untuk kita baiki ataupun kita ambil tindakan perbetulan, kan. Kedua, mengesan lebih awal kemerosotan prestasi alat kawalan, kan. Rekod keperluan pemantauan prestasi, dia perlu rekod, kan. Jadi pemantauan prestasi rekod secara harian, mingguan ataupun bulanan. Daripada maklumat tu kita dapat satu indikator lah, kan, bahawa alat kawalan pencemaran udara ni dia beroperasi dalam keadaan baik atau tidak, kan. Sebagai contoh, kalau alat kawalan pencemaran habuk, kita akan pasang bag filter dust collector, kan. Jadi bag penapis. Jadi kita akan pantau bag penapis tu, filter dia lah, kan, sebab dia bag filter, kan. Filter dia kita akan pantau sampai masa dia akan penuh lah, kan. Sampai masa dia akan tersumbat, dan jika worst case lagi, sampai masa dia akan pecah lah, kan, dan kebocoran, dan akhir sekali menyebabkan pencemaran. Jadi kita nak pantau prestasi komponen filter tersebut, kan. Ada parameter yang kita akan pantau, dan dia akan pastikan benda tu masih lagi dalam keadaan baik, optimum, dan belum sampai masa untuk, kalau ada keperluan untuk di replace, kan, ditukar baru ataupun dibuat penyelenggaraan, kita buat. Okay. Ketiga, mengelakkan henti operasi pengeluaran proses, elakkan daripada tindakan penguasaan, kan. Bila kalau dah berlaku pencemaran, memang Jabatan Fita akan masuklah, kan. Jabatan Fita akan hadirlah. Itu memang tanggungjawab kami, kan, untuk pastikan tiada pencemaran berlaku, kan. Jadi sebelum berlakunya pencemaran udara terlepas keluar, melibatkan aduan, gangguan, kan. Jadi kita dapat tahu lebih awal, kan. Itu tujuannya. Dan terakhir sekali adalah kaedah yang boleh diterima bagi menggantikan pengujian pelepasan dicerobong. Kita tahu nak membuat
pencontohan pengujian pelepasan di Jerobong ni, kalau ikut peraturan kita wajibkan setahun sekali ataupun 2 tahun sekali dia pantau berapa pelepasan dia. Jadi udara ni berbeza dengan bagaimana kita pantau untuk pelepasan pencemaran air kan, effluent. Kita boleh ambil sampel cedok dan hantar lab analisis kan. Tapi untuk udara ni, kalau kita nak ambil sampel di udara tu, kita perlukan ada risiko dia, dan ada juga dia punya halangan dia yang banyak lah kan, berbanding walaupun teknologi sekarang mudah untuk kita buat ujian pelepasan, tapi parameter pemantauan prestasi boleh menggantikan pelepasan di Cerobong kan. Itu antaranya macam kita pasang CMS kan, atau kita pantau parameter, kita tahu bahawa dengan parameter pemantauan prestasi kita tahu apakah tahap pelepasan sepatutnya berlaku di udara kan. Itu ada dengan adanya predictive emission monitoring kan. So itu satu kaedah lain lah yang kalau nak ceritakan kita akan boleh topik lain. Ini yang kita nak elakkan lah. Jabatan Fita kalau masuk ke Prime, kalau ada berlaku pencemaran, mereka akan membuat penahanan kan. Mereka akan buat peranan operasi kelengkapan kawalan tu, terus tak boleh jalan kan? Stop operation terus kan. Jadi untuk elak perkara ni, industri yang ada sistem kawalan dia pantau buat pemantauan operasi, dah tahu dah sampai masa kan, benda ni perlu ditambah baik kan. Jadi kita elaklah daripada pencemaran udara ni berlaku kan. Dan keperluan pemantauan operasi ada dinyatakan dalam keperluan awal dalam pemberitahuan bertulis kan. Maknanya tadi saya maklumkan industri perlu membuat pemberitahuan notifikasi kan. Jadi dalam maklumat notifikasi dia kena nyatakan apakah bentuk program pemantauan prestasi yang akan dijalankan di premis bagi alat kawalan yang dipasang kan. Setiap alat kawalan, sistem kawalan yang dipasang tu ada berbeza uh, uh, parameter pemantauan prestasi yang perlu dijalankan kan. Dan dia perlu dijelaskan lah oleh dia dalam borang notifikasi ni kan. Jadi pihak perunding ataupun jurutera yang mereka bentuk ni perlulah juga menyerangkan apakah program pemantauan prestasi yang patut untuk alat kawalan dipasang ni kan. Jadi dia awal. Jadi pemantauan prestasi dia akan melibatkan pemantauan beberapa parameter yang akan memberi indikator kepada alat kawalan tu. Dia banyak kan. Ini antaranya yang telah dikenal pastilah kan, yang secara umumnya lah kan, yang dan kita boleh ada lagi kan. Contoh dengan parameter seperti pressure drop kan, kita tahu bagaimana keadaan alat kawalan tersebut dari sudut kalau dia pakai filters kan, ataupun scrubber tu kita tahu kalau pressure drop tinggi, scrubber walau dah lama-lama gas yang nak dikawal menggunakan scrubber tu, sistem tu dah tersumbat kan. Dia akan menyebabkan tekanan tinggi. Jadi parameter-parameter ni akan menyumbang kepada indikator yang memaklumkan apa industri patut buat kan. Ada banyak kan, pressure drop, air flow rate kan, liquid flow rate, temperature, dust quantity kan. Berapa banyak habuk yang dikumpul pun kita boleh tahu sebenarnya adakah sistem kita ni efisien atau tidak kan. Compressed air pressure, voltage, current, seperti ini kalau dia mereka memasang alat jenis kawalan ESP lah, electrostatic precipitator kan. Dia akan pantau berapa kadar voltage dan spark yang dihasilkan kan. Jadi maklumat-maklumat ini perlu direkodkan kan. Itu parameter prestasi dan direkodkan secara harian sepanjang premis atau industri itu beroperasi lah kan. Dan Jabatan Alam Sekitar telah mengeluarkan panduan kan, pemantauan prestasi bagi beberapa alat kawalan yang memang secara umumnya memang banyak dipasang industri, terutama macam bag filter dust collector ni memang industri kalau untuk kawalan pencemaran habuk memang industri akan pasang bag filter dust collector lah kan. Kalau untuk kawalan pencemaran gas kan, pencemar gas, kita akan pasang scrubber kan. Kenapa ada dua guidebook yang kita bangun, Jabatan Sekitar bangunkan ni adalah kerana dia adalah dua alat kawalan memang
mostly industri akan pasang dua ini kan. Cuma sekarang ni ada banyak lagi alat kawalan yang semakin mula popular kembali, dan uh, ada parameter juga yang perlu dipantau, cuma Jabatan Sita belum keluarkan secara panduan lah, dan boleh dinyatakan sendiri dalam borang notifikasi itu oleh pihak konsultan ataupun industri sendiri kan. Dan untuk kita pantau pemantauan prestasi itu, kita perlu parameter itu, kita kena ada peralatan dan juga instrumen kan, yang boleh kita mengukur, memberikan satu bacaan prestasi alat tu kan. Pelbagai jenis lah kan. Dan dalam perundangan sendiri, Peraturan Udara Bersih, peralatan itu perlu dinyatakan perlu dipasang sempurna, diselenggara dan memberi data yang munasabah kan. Maknanya benda ni pun, instrumen ni bila dah pasang kena diselenggara jugalah kan, supaya dia memberi bacaan yang baik dan bacaan yang sebenar lah kan. Kalau tak diselenggara, nanti bacaan dia tak sama seperti apa yang sepatutnya kan. Jadi pemasangan alat ni ada yang kata perlu dalam peraturan tidak menyebut semua tu, tapi dengan teknologi yang sekarang semakin baik, kaedah pemantauan secara online kan, menggunakan SCADA, jadi membantu industri juga dapat merekod data-data pemantauan itu membantu industri kan. Tapi kalau secara manual memang kena pasang lah kan, kena pasang yang manual, dan akan keluar some indicator dan dia akan bagi bacaan kan. Saya tunjuk untuk dust collector ni, kita tahu bahawa untuk bag filter dust collector ni adalah satu alat kawalan untuk kita kawal pencemaran habuk kan. Habuk adalah satu pencemar yang memang common lah kan dalam industri kan. Dalam satu sistem kawalan yang seperti ada hood, ducting, alat kawalan, dust collector, fan dan stack, kita kena ada instrumen ataupun peralatan untuk memantau prestasi kan. Sebenarnya contohnya kalau kita ada contoh index dust collector kan, kita ada filter, kita kena pantau pressure drop dia kan, kejatuhan tekanan. Daripada kejatuhan tekanan tu kita tahu adakah filter tu semakin lama performance dia semakin baik, ataupun dia masih optimum, ataupun dia dah semakin upset lah kan. Yang filter akan lama dia akan sumbat kan, dia perlu ditukar ataupun perlu dibersihkan. Jadi parameter ini akan memberi satu indikator. Parameter ini akan memberi satu indikator, dan dia akan membantulah untuk apa kita buat langkah seterusnya, untuk kita tukar filter, buat maintenance, dan apa ni, buat langkah pencegahan lah. Dan banyak lagi parameter lain lah yang mungkin saya tak sempat nak ulas lah kan. Scrubber juga kan. Kalau scrubber, kita ada scrubber, ada packing. Dalam scrubber ni ada komponen-komponen dalam dia, ada packing sebagainya kan. Kalau yang menggunakan chemical kan, ada dosing pump semua. Jadi perlu dipantau lah. Ada parameter dan juga instrumen yang perlu dipasang kan. Pressure drop kan. Pressure drop akan memberi satu maklumat yang sangat berguna kepada pemantauan scrubber ni kan. Sama ada untuk komponen di packing ataupun di mist eliminator kan. Pada proses juga ada tengok temperature kan, flow rate kan. Banyak kan, kalau saya nak ceritakan panjang lagi ni. Jadi secara ringkasnya, parameter ni akan memberi satu indikator, dan seterusnya membantu industri untuk menjalankan langkah pencegahan lah kan. So industri akan pasang lah kan. Bila alat kawalan, contoh sebagainya alat kawalan scrubbers ni kan, penggahar yang untuk mengawal pencemar gas, adalah instrumen, ada alat-alat yang dipasang kan, yang akan memberi bacaan. Okey. Dan rekod, data perlu direkod, parameter tadi kan, pressure drop, temperature, flow rate kan, parameter-parameter yang berkaitan dengan alat kawalan tersebut perlu direkodkan, dan rekod perlulah disimpan kan oleh industri lah. Dan ini contoh lah kan, satu rekod pemantauan prestasi alat kawalan pencemaran habuk dust collector kan, dia akan rekod pressure drop setiap hari premis itu beroperasi kan. Setiap hari, bukannya kita setiap hari ni, dengan data setiap hari ni kita tahu dia punya indikator dia macam mana kan. Dan tak cukup dengan rekod ni kan. Industri juga perlu buatlah
preventive checking lah kan, atau inspection tentang alat kawalan tu. Ini antara contoh yang baik lah industri dia ada membuat apa patut dibuat bagi satu alat kawalan tu kan, secara harian, bulanan dan juga apa ni quarterly kan, nak tunjukkan bahawa uh, sistem kawalan yang ada dipasang beroperasi dalam keadaan baik. Okey, dan tak cukup dengan rekod pemantauan prestasi, analisa perlu dibuat kan. Kalau kita ada pemantauan prestasi tapi tak membuat analisa kepada data-data tersebut, dia akan menjadi satu perkara yang tak berguna lah kan, simpan fail maksudnya kan, ada rekod simpan fail, ataupun rekod just nak supaya jabatan dalam sekitar bila datang membuat audit penguasaan Primis ada rekod, tapi sebenarnya itu tak mencapai matlamat lah kan, PUB 2014 ni kan. Data pemantauan perlu dianalisa kan, kita tengok trend dia macam mana, dan daripada trend tu kita tahulah apa yang sepatutnya kita buat, industri patut buat. Contoh ringkas, bila kita data-data pemantauan prestasi tu, kita akan nampak trend dia lah, sama ada meningkat ke ataupun masih dalam julat ke kan. Kita perlu ada satu julat yang ditetapkan kan, yang memberi satu indikator. Julat ni bukan ada dalam peraturan pun, tak ada. Julat ni adalah had ni, maksimum atau minimum ni adalah satu julat yang ditetapkan sendiri kan, supaya dia memberi satu panduan indikator sampai masa dia patut diubah, patut dibuat apa ni, pencegahan kan. Bagi contoh macam pressure drop ni untuk komponen demister kan, setiap hari dipantau ada fluctuate naik, tapi makin lama trend makin meningkat kan, dan dia dah melebihi daripada julat yang sepatutnya. Ni satu indikator yang beritahu bahawa demister ni dah sampai masa lah, mungkin dah tersumbat kan, mungkin dah tak berupaya untuk mengawal fine droplet yang dalam scrubber tu. Jadi apa yang perlu dibuat sebenarnya adalah maintenance kan, dah masa untuk buat maintenance, dan itu yang tindakan yang sebenarnya kita nak industri jalankan kan. So daripada parameter yang direkodkan, analisa dibuat, itu yang akan memberikan. Jadi industri pemantauan prestasi oleh industri akan dilaksanakan oleh orang yang bawa kan. So orang yang bawa adalah orang yang kompeten dalam mengendalikan sistem kawalan pencemaran udara kan. So parameter ni tak direkod, lepas tu aktiviti merekod tu dan juga membuat analisa tu hendaklah dijalankan oleh orang yang bawa. Sebab orang yang bawa ni dia dah terlatih dan dia kompeten, tahu apa sebenarnya. Kalau kita nak suruh, siap contoh di industri tu kita minta apa ni, mungkin bukan orang yang sepatutnya kan, kita suruh security katakan contohnya kan, jadi dia rekod tu mungkin boleh kalau diajar, tapi apa benda tujuan sebenarnya untuk dianalisa tu dia tak tahu kan. Jadi perlu dianalisa, dan daripada analisa tu perlulah dibentangkan kepada, dilaporkan kepada top management. Ini satu perkara lagi lain lah, yang jabatan kita tetapkan, supaya ada satu komiti kan, untuk supaya apa ni, orang yang bawa dapat bentangkan tentang apa yang berlaku daripada rekod pemantauan tersebut buat. So peranan orang yang bawa secara ringkasnya adalah untuk melaksanakan aktiviti pemantauan prestasi kan. Kelengkapan dia merekod, dia tahu apa yang patut direkod, dia patut apa dibuat pemeriksaan. Kedua, dia kena buat analisa prestasi tersebut kan. Kemudian kalau ada apa perkara yang perlu daripada analisa tu ada tindakan pentolan perlu diambil, perlu tambah baik. Keempat, perlu menyelenggara rekod. Sebenarnya ini dalam peraturan ada tanggungjawab industri, tapi OYB adalah orang yang dilantik oleh company majikan, dia bertanggungjawab lah, dia kena selenggara rekod operasi dan rekod pemantauan prestasi yang direkodkan tu, membuat pelaporan kan, prestasi tersebut kepada top management kan, sama ada melalui pengurusan premis, ada komiti perlu dibuat, dan melaporkan kegagalan operasi kepada JAS ataupun juga pengurusan kan. Itu secara ringkaslah peranan orang yang bawa dalam pemantauan prestasi SKPU ni kan. So OIB memang perlu orang yang bawa ni, computer person ni perlu menyediakan satu analisa lah kan. Tak perlu tak perlu terlalu bukan terperinci lah, terlalu kompleks kan. Dia akan memberi daripada indikator parameter prestasi itu, kita tahu sebenarnya
kan, dia punya apa tujuan yang kita nak buat tu kan, perlu dibuat replacement ke, perlu buat pembersihan ke kan, jadi kita boleh laporkan ini yang perlu dijalankan oleh tanggungjawab orang yang bawa kan. So ini ada contoh rekod pemantauan prestasi dan tindakan betulan bila ada tindakan betulan perlu direkodkan. Ini tanggungjawab YB lah. So YB ni adalah satu orang yang terlatih dan untuk melatih ni adalah itu adalah tanggungjawab IMAS tanggungjawab untuk memberi kompeten kepada memperakukan industri OIB ni untuk mendapat sijil kompeten dalam alat kawalan ni. Okey. Jadi daripada apa yang saya dah bentangkan dari 4 aspek tadi, boleh saya katakan bahawa pemantauan prestasi ke atas sistem kawalan pencemaran udara ni adalah satu pendekatan pencegahan yang dinyatakan di bawah Peraturan Udara Bersih 2014 yang mana ia akan yang berkesan bagi mengurangkan risiko pencemaran udara. Kita tahu pencemaran udara sangat berisiko kepada manusia dan juga alam sekitar. Peraturan udara bersih kita masukkan elemen pencegahan ni supaya ada pemantau prestasi ke atas SKPU. Itu adalah satu perkara yang sangat ditekankanlah dalam peraturan udara bersih ini. Dan tanggungjawab yang dilaksanakan oleh industri melalui amalan pemantauan secara kendiri ni, self regulation ni, dapat seterusnya meningkatkan tahap kualiti alam sekitar. Jadi dengan itu saya akhiri bicara saya ni. Saya ucapkan terima kasih kepada semua. Terima kasih. Okay. Terima kasih Encik Sufiadi untuk pembentangan yang kompleks bermula daripada SKPU dan juga ada menyentuh berkaitan dengan self-regulation, GSR, pemantauan prestasi dan OYB, orang yang berwibawa. Dan kita jugalah saya nak share dekat sini kan. Sebab sometimes ada kilang dia sukar untuk menjalankan pemantauan prestasi ni. Mungkin saya boleh berikan sedikit kata-kata lah. If you think safety is expensive, try an accident. Di mana kalau pemain industri ni dia rasa pemantauan prestasi ni macam leceh kan kita nak buat sebab seperti yang Cik Sufian Adi bentangkan tadi, dia perlu dibuat setiap hari, dia perlu ada OYB. Jadi sekiranya ada pemain industri yang rasa macam benda leceh, cuba try kalau tak ada benda-benda tersebut, tak ada buat pemantauan prestasi dan kemudian kita punya SKPU tu macam Cik Sufiani cakap tadi, dia pecah ataupun bocor. Apa akan jadi kepada industri tersebut? Sama ada just datang dan sita macam ada dalam slide tadi dan kemudian perlu lagi labur untuk repair. Jadi sekiranya rasa macam pemantauan performance monitoring tadi tu leceh, cubalah try itu dan tengok apa yang perlu dihadapi lah. Okey, saya tengok dekat chat tu dia ada satu soalan di mana soalan ni saya pun nak promote jugalah kita punya EKMC di mana kita boleh dapatkan guidebook ni untuk makluman semua hadirin. Sebenarnya guideline ataupun buku-buku yang telah dikeluarkan DOE kebanyakannya lah ada di dalam kita punya digital library iaitu Enviro Knowledge Center ataupun kita sebut EKMC lah. Jadi saya tengok terima kasih kepada Puan Salmawati, dia dah share link untuk performance monitoring of scrubber. Jadi tuan-puan sebenarnya boleh pergi ke EKMC tu dan search apa yang tuan-puan perlukan. Yang DOE pernah masukkan dalam tu kebanyakannya guideline kita punya sometimes ada apa ni slideshow yang pernah dibentangkan di seminar-seminar ada dalam tu. Mungkin boleh layari KMC dan boleh download lah. Okay, ini iklan sikit lah sebab Enviro Digital Library ni pun daripada saya punya bahagian, jadi saya iklan sikit. Okey, terima kasih Encik Sufiadi. Seterusnya, mungkin saya boleh menjemput Encik Koyum dan Encik Syakir. Kedua-dua panel ni akan mengadakan presentation ni serentak lah bagi perkongsian ilmu seterusnya. Silakan Encik Koyum. Baik, boleh nampak ke? Belum dalam slideshow lagi. Okey.
Okey, Alright. boleh? Okey, boleh. Okey, baik. Jadi terima kasih kepada Puan Moderator, Puan Syazrin dan juga dan juga penerangan yang detail oleh Cik Sufian sebentar tadi. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi dan salam madani buat semua penonton dan juga pendengar-pendengar yang sudi join dalam kita punya webinar perkongsian bicara eksekutif pada pagi ini. Jadi di pihak ALS saya memperkenalkan diri saya Abdul Qayyum bin Musa dan kemudian akan disambung oleh saya punya kemis yang Cik Syakir berkenaan dengan analysis of the odor characterization analysis in air. Baik. Sedikit agenda apa yang kita nak cuba terangkan pada pagi ini. Jadi antaranya adalah berkaitan dengan odor characteristics testing yang available in the lab yang kita boleh conduct sampling dan juga testing di makmal. Untuk cover dalam agenda pada pagi ini kita akan cover dua komponen yang besar. Yang pertama adalah VOC, Volatile Organic Compounds, dan yang kedua adalah Total Radiosulfur. So mungkin total radiosulfur adalah satu new name ataupun satu benda baru yang bakal didengar oleh para penonton sekalian, oleh tuan-tuan dan puan-puan. Tapi kita akan cuba untuk explainkan dengan lebih detail kenapa pentingnya untuk kita cover juga total radiosulfur yang berkaitan dengan pencemaran bau ataupun pencemaran udara yang mungkin kita selama ni terlepas pandang ataupun mungkin kita tahu ada benda itu tapi mungkin kita tak tahu ada kapasiti untuk kita buat monitoring untuk pencemaran seperti dalam pencemaran sulfur based compounds. Baik, tadi Cik Sofian daripada IMAS dah menerangkan dekat kita ada akta yang kita dah regulate, antaranya adalah dalam Clean Air Regulation 2014. Dan saya ingat pada bulan Februari yang lalu waktu simposium Jubli Emas 50 tahun Akta Kualiti Alam Sekeliling dekat Movenpick KLIA yang dirasmikan oleh Datuk Ketua Pengarah JAS. Salah satu keyword yang masih lagi teringat dalam kepala otak saya waktu tu Datuk Ketua Pengarah ada mengatakan antara cabaran yang terbesar yang dihadapi oleh Jabatan Alam Sekitar untuk tackle pencemaran udara adalah dari segi pencemaran bau. Ya, yang mana sebab pencemaran bau ni masih lagi just masih lagi dalam draft untuk guideline untuk guideline untuk odor dan masih lagi belum finalize. Jadi kita perlukan satu input yang cukup dan juga satu respons yang positif dari segi industri dan juga authority untuk kita gerakkan perkara ini supaya kita lebih mudah untuk kita membuat analisa dan juga untuk kita membuat enforcement di pihak jabatan. Baik, jadi kenapa kita cuba ketengahkan pencemaran bau? Sebab kalau kita tengok dalam Akta Clean Air Regulation dan juga dalam Malaysian Ambient Air Quality Standards, semuanya dah cukup cover. Ya, dari segi ambient air, Malaysia Ambient Air Quality Standard kita dah cover dari segi particulate matter. Kita ada PM10, kita ada PM2.5, kita ada SO2, NO2, ozon dan juga CO. Yang mana kalau melibatkan pencemaran haze sebagai contoh ataupun transboundary haze, jadi kita akan gunakan parameter-parameter ini sebagai indikator API kita. Jadi macam mana pula dengan pencemaran-pencemaran yang sering terjadi, contoh antaranya ialah pencemaran bau. Jadi kita tak ada satu indikator ataupun proxy yang cukup kuat untuk kita buat apakah indikator ataupun apakah approach yang kita boleh ambil untuk kita ambil tindakan berkenaan dengan pencemaran bau. Jadi dalam sesi pada pagi ini kita cuba untuk mengenengahkan topik ni sebagai salah satu pembuka kata ataupun pembuka fikiran kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk kita bincangkan untuk dalam masa-masa yang akan datang. Baik, jadi berkenaan dengan odor pollution, dia pun tak jauh banyak beza daripada apa yang telah dibentangkan oleh Cik Sufian sebentar tadi. Apa yang dah dibentangkan oleh Cik Sufian daripada IMAS dengan adanya SKPU seperti APCS, macam bag filter ataupun odor removal unit ataupun scrubber dan sebagainya. Itu semua adalah untuk menghalang daripada pencemaran-pencemaran yang dikeluarkan oleh industri ke alam sekitar, daripada point sources ke kita punya surrounding air.
Jadi benda-benda pollutions ataupun chemical-chemicals yang kita dah filter, yang kita dah rawat di peringkat APCS ataupun di peringkat SKPU, itu semua kita dah tapis dan kita akan keluarkan gas-gas ataupun udara yang agak terawat yang kita lepaskan di kawasan persekitaran. Tapi in order untuk kontraktor ataupun mana-mana designer ataupun yang build up APCS ataupun SKPU punya unit, jadi mereka kena dapatkan cukup data daripada industri, sebagai contoh daripada kilang, untuk mereka build APCS ataupun SKPU yang bersesuaian dengan industri tersebut. Sebab setiap industri dia ada kapasiti masing-masing. Dia ada specialty chemical yang digunakan. Dan dia ada special emission type yang akan dilepaskan ke udara. Dan dia ada special pollutants yang akan dikeluarkan ataupun yang akan di-generate oleh pihak industri. Jadi tak semua dengan menggunakan satu teknik ataupun satu teknik rawatan yang sama oleh APCS provider yang kita boleh guna pakai untuk semua jenis kilang ataupun semua jenis industri. Sebab kita punya karakteristik berbeza ikut type of industry. Jadi kalau kita berkenaan dengan odor pollution, apa yang dikatakan sebagai odor adalah sebagai unwanted ataupun offensive smells deemed objectionable by individual. Apabila dikatakan sebagai deemed objectionable, itu dikatakan sebagai kuat subjektif. Sebab kita bergantung kepada human sensor. Jadi kalau anda kata the human sensor tu dia boleh tolerant dengan bau tersebut, jadi dia mungkin takkan buat komplain ataupun aduan adanya pencemaran bau. Sebagai contoh, penduduk yang dah duduk mungkinlah kurang daripada 1 kilometer daripada tapak landfill. Mungkin dah selama 20 tahun landfill tu beroperasi, dia dah immune dengan bau tersebut. Jadi mungkin mereka pun dah terbiasa dengan bau-bau daripada landfill, bau sampah, dan dia pun tak adalah nak make a complain adanya pencemaran bau. Tapi how about dengan people yang baru duduk, tiba-tiba ada ada pembangunan baru, landfill yang nak diwujudkan di kawasan persekitaran, dan mereka akan keep complain adanya pencemaran bau sebab itu adalah bau yang baru untuk mereka. Jadi bila ada benda baru untuk mereka, jadi body mereka akan start to react dan juga mereka akan start rasa tak selesa, sebab itu adalah benda yang bukannya selalu kita hadapi daripada hari ke hari yang biasa. Jadi antara sources of the odor pollutions, the most common one adalah daripada refineries, daripada landfill site ataupun daripada sewage effluent. Okey, sewage effluent pun boleh dikategorikan sebagai pengeluar pencemaran bau sebab dengan adanya organic content yang tinggi dalam kita punya sewage effluent akan menyebabkan ada banyak reaktif untuk menghasilkan pencemaran-pencemaran yang dihasilkan oleh anaerobic organisms seperti H2S dan juga amonia. Okey, di refinery dan juga landfill ini adalah antara yang common. Kita boleh kata dalam ikutkan data daripada EPA, US Environmental Protection Agency, lebih kurang 30% pencemaran udara ni directory-nya datang daripada point sources. Daripada stationary point sources. Daripada kita punya scrubber, daripada kita punya APCS, dan lebih 70% tu adalah datang daripada fugitive emissions. Apa dia fugitive emission? Fugitive emission adalah yang bukannya yang kita regulate dia punya stationary point sources. The stationary point sources adalah yang kita regulate seperti untuk APCS punya point sources, scrubber, chimney dan sebagainya. Dan selain daripada point sources tu, ada juga fugitive emission yang lain yang datang daripada leakages, daripada leaking of the gas, ataupun daripada some of the joint yang mungkin akan menyebabkan those gases akan emitted keluar dan menyebabkan kita punya surrounding air tercemar. Baik, bila kita bercakap berkenaan dengan odorous chemical, ya, bila kita berbicara pasal bau, ada dua major komponen yang kita selalu akan fikirkan. Yang pertama adalah volatile organic compounds, VOC,
Dan yang kedua adalah berkaitan dengan sulfur compounds ataupun spesifik name ni adalah reduced sulfur compounds, TRS. Kenapa dua benda ni? Kenapa dua chemical ataupun dua kumpulan besar ni yang kita cuba fokuskan? Sebab dari segi detection di makmal, di lab, kita boleh menggunakan satu detection yang sama untuk determine any type of VOC compounds. Tapi dengan menggunakan detector yang sama, tak boleh nak cover several compound yang ada sulfur elements dalam tu. Sebagai contoh, apa yang ada sulfur elements? Yang most common one adalah hydrogen sulfide, H2S. Apa yang lain? Mercaptans, carbonyl disulfide dan sebagainya. Jadi apa-apa pollutants yang mengandungi S, sulfur atoms di dalam chemical structure, maka itu kita akan buat analisa dengan menggunakan instrumen yang lain. Dan bila kita define di makmal, di lab, bagaimanakah untuk kita tentukan keseluruhan secara lebih total ataupun ultimate berkaitan dengan odor pollution ni, VOC adalah the most common yang kita boleh determine. Nanti definisinya saya akan sharekan dekat next slide, dan juga sulfur compounds. Baik, apa dia sulfur compounds? Reduced sulfur compounds are a complex family of the substances. They are defined by the presence of sulfur in reduced state and are generally characterized by strong odors at relatively low concentrations. Cabarannya, bila kita buat untuk reduced sulfur compounds adalah dia ada odor intensity yang tinggi. Akan tetapi concentration dia very low. Dalam range ppb level, 4 per billion, ataupun bila kita convert kepada unit yang lain, boleh jadi adalah microgram per meter cube. Okey, jadi kalau ada kita menggunakan handheld meter sebagai contoh, sama ada kita gunakan meter yang kita bawa dekat site, jadi kebanyakan meter-meter yang kita instrument on-site instruments, dia tak boleh nak go down to the ppb level. Sebab kebanyakannya ikut spek kepada instrumen yang kita guna pakai, kebanyakannya adalah dalam ppm level. Jadi bila nak achieve kepada ppb level, mungkin kita perlukan yang very high ataupun very high end ataupun quite expensive punya meter yang kita nak measure quickly on site, ataupun kita boleh determine di lab, di makmal untuk determine dia punya concentrations. Apa contoh yang kita define dia sebagai sulfur compounds? Antaranya ialah H2S, carbon disulfide, carbonyl sulfide, dimethyl disulfide, ethyl mercaptan, methyl mercaptan. Jadi those elements ini antara beberapa sulfur compounds, ataupun saya selalu guna term sebagai sulfur aliens, sebab dia apabila dia emitted ke atmosphere daripada satu chemical structure yang lain, dan dia akan easily to react dengan ozone dan juga dengan kita punya photovoltaik dekat atmosfer, dia akan cepat meruap dan juga akan berubah karakteristiknya kepada karakter-karakter yang lain, chemical composition yang lain. Jadi itulah yang kita define dia sebagai reduced sulfur compounds. Baik, kemudian apa yang kita definisikan dia sebagai volatile organic compound, VOC. Jadi VOC adalah compounds yang ada initial boiling point ataupun dia ada less ataupun equal to 250 degree Celsius measured at the standard atmosphere pressure. Jadi bila lab tanya dekat kita, boleh tak you analyze VOC? Boleh, kita boleh analyze VOC. Tapi VOC ni very wide group, very wide dia punya komponen. Dia ada banyak beribu-ribu compounds yang ada available around the world untuk VOC compounds. Okay, jadi kadang-kadang lab limited berdasarkan apa standard yang kita ada, reference standard yang kita ada, dan juga apa teknik yang kita guna pakai. Nanti Encik Syakir akan bentangkan kepada tuan-tuan dan puan, teknik yang kita guna pakai adalah ada dua teknik yang kita guna untuk determine VOC compounds. Satu adalah untuk kualitatif dan juga lagi satu adalah untuk kuantitatif. Health hazard of the odor pollution, ini saya rasa semua orang pun tahu. Antaranya adalah breathing difficulty, kita akan menghadapi irritation dan juga some of the dizziness bila kita start menghidu bau-bau yang rasa tak selesa. Dari segi regulatory framework,
saya akan sentuh sedikit berkenaan dengan clean air regulation yang dah disentuh banyak oleh Cik Sufian sebentar tadi. Dalam clean air regulation kita dah cover dah banyak banyak type of parameters ataupun type of pollutants dalam EQA. Dan bagaimana pula dengan kita punya ambient air quality standards. Dalam ambient air Malaysia quality standards, kita tak ada cover untuk odor basis punya components. Jadi bila kita nak compare, bila ada aduan pencemaran bau, bila kita nak compare sama ada that threshold dalam keadaan yang selamat ataupun tidak, jadi kita tak boleh nak compare di peringkat di level nasional sebab kita tak ada development untuk national standard lagi. Walau bagaimanapun, kita ada beberapa overseas punya regulatory framework yang kita boleh ambil dia sebagai rujukan. Walaupun tak boleh diambil pakai sebagai absolute regulation untuk Malaysia, tapi kalau anda kata kita nak buat comparison, kita boleh adapted daripada overseas. Antaranya yang paling common sources untuk dose sulfur dose odor punya pollutions datang daripada California Ambient Air Standards dan juga Ambient Air Quality Criteria, Ontario, Canada, Ministry of Environment. Jadi ada beberapa specified components ataupun parameters. Average time of the sampling 24 hours, dia berapa limit. Kalau ada kata kita sampling untuk 10 minit, berapa dia punya maximum limit yang related to odor basis dan juga related to the human health punya basis. Jadi kita boleh adapted daripada guideline-guideline daripada luar negara sebagai kita punya basis of reference. Sama juga untuk VOC, Volatile Organic Compounds. Dalam Clean Air Regulation CAR 2014 ada cover untuk VOC, spesifik untuk NMVOC dan juga sebagainya. Dan untuk ambient air, kita pun boleh refer kepada overseas punya guidelines. Untuk odor characterization analysis, kita boleh klasifikasikan kepada dua jenis. Yang pertama adalah kualitatif dengan menggunakan field olfactometer ataupun lab olfactometer ataupun dengan menggunakan nasoranger. Dan yang kedua adalah dengan menggunakan kuantitatif punya determination. Kuantitatif di makmal kita gunakan dua teknik yang berbeza. Satu adalah gas chromatography sulfur chemiluminescence detector untuk determine reduced sulfur compounds. Kenapa kita gunakan special GC untuk reduced sulfur compounds? Sebab untuk determine low level dalam PPB level, dia mestilah menggunakan yang terbaik, mestilah menggunakan sulfur detector. Jadi SCD ini adalah GC yang kita gunakan untuk determine sulfur detector. Sebab tu SCD digunakan sebab nama penuh dia adalah sulfur chemiluminescence detector untuk kita detect sulfur compound ataupun sulfur aliens tu dalam low concentrations. Dan ada VOC compound yang lain, kita boleh detect dengan menggunakan gas chromatography mass spectroscopy, GCMS. Okay, nanti kita akan terangkan dua teknik yang berbeza untuk GC. Sedikit proses follow bila kita nak bincang macam mana untuk kita buat planning. Bila kita nak buat sampling untuk determine sampling untuk dapatkan data apa VOC ataupun sulfur compound yang might be released dalam kita punya scrubber ataupun bila kita nak build up kita punya database. Yang pertama mestilah start dengan planning. So bila ada planning barulah kita boleh determine apa scope yang kita nak cover. Contoh, bila kita plan, kita akan dapatkan beberapa question daripada industri. Apa jenis proses yang you akan proses? You proses apa? Is it chemical ataupun chemical base ataupun petrochemical base, hydrocarbon base, fuel ke apa sebagainya. Itu akan determine macam mana untuk kita handle sampel-sampel tu di makmal. Lepas tu kita akan plan untuk sampling, start dengan sampel, holding times, handling dan juga sampling dekat site. Lepas tu go for analysis di lab, kita akan go through QA and QC system before kepada final reporting di makmal. Baik, lepas tu barulah kita akan start proses di makmal dan yang akan di-explain lebih lanjut oleh kawan saya Cik Syakir.
Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat pagi kepada para audiens bicara eksekutif hari ini. So, saya Syakir akan menyambung sesi pembentangan ini dan akan lebih fokus kepada bahagian analisis lah, iaitu Reduced Sulfur Compound Analysis in Ambient Air dan juga VOC Analysis in Ambient Air. So, saya recall balik apa yang dibentangkan oleh Encik Koyum sebentar tadi, berkenaan apa itu reduced sulfur compound lah. So, basically reduced sulfur compound seperti yang Encik Koyum katakan tadi ialah complex family substance yang mempunyai sulfur in reduced state yang generally they characterized by a strong order at relatively low concentration. So basically kat sini ada satu term lagi yang kita cuba sampaikan, iaitu total reduced sulfur compound. So basically what is the total reduced sulfur compound lah? So dia composed of hydrogen sulfide, methyl mercaptan, dimethyl sulfide, dimethyl disulfide and other volatile compounds containing reduced sulfur compound. So basically total reduced sulfur ni is the sum of the reduced sulfur compound. Tapi kalau dia based on kepada method yang saya akan cakap sebentar lagi ni, method ASTM D550412, method itu ada menyatakan tentang definisi tentang total reduced sulfur compound, iaitu dia ialah sum of the detected peak. Bila kita run sampel tu, dia akan base kepada sum of the detected peak. So basically TRS ni is a technical. Dia based on kepada apa lab itu boleh detect lah. Basically sebab macam Cik Koyum cakap sebentar tadi pun, dia based on kepada lab itu punya capability daripada segi standard yang available untuk test tu dijalankan. Jadi ada lab yang boleh detect sebanyak 17, ada lab yang boleh detect sebanyak 20. So dia based on kepada capability of the standard, sebab ada certain standard yang prohibited daripada untuk air freight semualah untuk berada di dalam certain country tu. Jadi itu untuk total reduced sulfur compound. So seterusnya adalah berkenaan dengan method. Jadi pemilihan method ni adalah sangat penting untuk certain analisis ni, sebab kita nak menghasilkan result yang reliable. Jadi apa itu reliable? Reliable ni dia membawa maksud consistently good in quality of performance. Jadi konsisten itu sangat penting dalam sesuatu analisis tu menghasilkan result. Result itu perlu konsisten, sebab bila result tu konsisten, kita sebagai analis pun akan ada trust lah, kita yakin dengan data yang dihasilkan oleh instrumen itu. Jadi untuk reduced sulfur compound ni, kami memilih metod ASTM D5504-12, determination of sulfur by gas chromatography and chemiluminescence. So kenapa kita pilih metod ini? Sebab pertama dia spesifik. Dia spesifik, maksudnya spesifik kepada analisis untuk sulfur compound. Jadi detektor yang digunakan dalam instrumen ini ialah SED. Jadi SED ni dia sangat selektif kepada sulfur. Maksudnya dia hanya choose compound yang ada sulfur saja. Yang lain tu dia akan burn off dalam dia punya burner. So next ialah high sensitivity for sulfur analysis. Dia sama je sebabkan kita menggunakan sulfur compound. Jadi dia punya sensitivity tu sangat kecil sehingga boleh detect kepada ppb level untuk sulfur compound sahaja. Dan next berkenaan dengan dia punya range of detection for sulfur compound tu sangat besar lah. Maksudnya any compound yang ada sulfur will be detected by this GCSED. Sebab kalau ikutkan GCMS pun dia boleh untuk detect sulfur compound, tapi ada certain sulfur compound saja yang dia boleh detect, sebab GCMS kan dia boleh detect ada compound juga, jadi akan berlaku yang co-elution. Peak yang kita dapat tu akan bergabung-gabung lah, so dia tak cantik kat situ. Jadi this SED ni lebih suitable lah. And next is applicable range applicable to wide range of air sample matrix. Jadi untuk method ni dia punya scope tu dia cover banyak. Tak semestinya in ambient air saja, dia boleh cover stack, emission, dia boleh cover natural gas, flare, so anything lah. Okay, so that's why this method ni sangat sesuai untuk kita guna. Dan untuk pengetahuan, kita dah accredited method ni, kita dah accredited dekat lab kami.
dan tahun lepas kita dah buat undergo accreditation daripada SAM lah. So saya akan sentuh sedikit berkenaan dengan method ni. Method ni kita bahagikan kepada dua bahagian. Kalau puan-puan tengok dekat slide ni, dia ada sampling part dan juga analysis part. For the sampling part, method ni dah memang ada state. Kita boleh gunakan bottle vacuum ataupun bahasa komersialnya ialah bottle vac, dan juga kita boleh gunakan Tetra Pak. Untuk analisis, memang dah spesifik, dia dah sebut kita akan gunakan gas chromatography with sulfur chemiluminescent detector, GCSED. So seperti yang tuan-tuan lihat, ini adalah GCSED yang berada di lab kami, dan saya akan terangkan satu persatulah untuk seterusnya, bahagian seterusnya. So untuk bahagian sampling, ni kita gunakan Tetra Pak dan juga bottle vacuum. Dan kalau tuan-tuan lihat, Tetra Pak ni kita kategorikan sebagai active sampling sebab sampling ni menggunakan pump. Jadi anything yang menggunakan pump untuk menarik udara ni kita katakan sebagai active sampling. Dan kalau lihat pada dia punya holding time ni adalah selama 48 jam. Seterusnya kita ada bottle vacuum. Konsep bottle vacuum ni dia simple je. Kita akan vacuumkan botol tu dekat makmal, and then botol tu dalam keadaan vacuum, dia akan menarik segala udara di sekeliling dia untuk masuk ke dalam tu. Jadi benda ni dia tak menggunakan pump, so kita kategorikan dia sebagai passive sampling. Dan holding time dia adalah selama 7 hari. So kedua-dua sampling media ni kita boleh gunakan dia, tapi dia bergantung pada situasi dan tujuan. Apa tujuan kita sampling tu, dekat mana lokasi dia. So kita kena plan ahead lah. Kan macam Tetra Pak kalau tengok pada holding time ni selama 48 jam. Jadi tak sesuai kalau kita sampling dekat lokasi yang jauh daripada makmal. Sebab kita akan menyebabkan akan berlakunya reaction. Nanti saya akan terangkanlah, ada berlakunya photochemical reaction apa semua tu, jadi result kita tu jadi tak reliable lah. Dan maksudnya kita tak dapat apa TRS compound yang ada dekat lokasi yang sebenar tu. Jadi kita tengok pada apa tujuan kita sampling tu. Ada macam bottle vacuum, kita sesuai untuk buat time weighted average, TWA, determination. So sesuai kita gunakan bottle vacuum macam tu. Seterusnya, ini adalah macam mana kita nak prepare bottle vacuum di dalam makmal. So bottle vac ni dia kena undergo certain process lah before kita bagi kepada field team. So first dia akan melalui proses cleaning. Proses cleaning ni kita ada equipment dia. Equipment dia dia boleh melakukan proses wet purging dan dry purging. Dia ada beberapa cycle dia akan buat. Semuanya automatic menggunakan equipment tu. Kemudian dia akan, selepas dah bersih tu, kita akan check dia punya background. Kita akan masukkan gas nitrogen. Lepas tu kita akan extract gunakan shrink dan kita akan inject ke dalam GCSED. So kita akan tengok baseline dia okey tak? Ada tak peak dekat certain area? Maksudnya peak dia, baseline-nya mestilah bersih lah. Tak ada apa-apa, tak ada peak yang akan keluar, yang akan mengganggu kita punya reading bila ada sampel lah. Lepas tu kita akan vacuum sampai dia pressure dia negatif 29 inci mercury. Lepas tu kita akan buat leak test. Kita akan buat leak test, kita tengok dalam masa 1 jam ni dia punya bacaan tu jatuh tak. Kalau dia jatuh sampai negatif 1 inch mercury, maksudnya leak test dia fail lah. So kita kena tengok apa yang berlaku dekat dia punya bottle vac tu. So bila everything dah settle, kita akan calibrate dia punya flow regulator. So buat flow regulator ni, ada klien dia minta certain request duration lah. Duration of sampling tu dia minta certain time. Ada yang nak 10 minit, ada yang nak 1 jam, 24 jam. Jadi kita kena calibrate dia. Calibrate the flow. Kita ada alat dia. And then, kalau tuan dan puan lihat ada satu alat kat situ lagi, nama dia Micro QT Valve. Ini Micro QT Valve ni memang direka khas untuk bottle vac. Dia akan menyambungkan flow regulator itu dengan bottle vac. Jadi benda ni memang kena ada. Kalau tak ada benda ni, maksudnya sampling menggunakan bottle vac ni kita memang tak boleh jalan lah. So ini adalah satu complete set yang kita akan sediakan kepada team sampling bila nak melakukan sampling menggunakan bottle vac ni lah. So seterusnya macam mana prosedur yang kita akan lakukan untuk reduce sulfur compound ni untuk punya sampling menggunakan bottle vac. So first, botol dan flow regulator yang kita receive dari lab tu,
field sampling team dia mesti wajib, okay, dia kena check botol tu okey tak okey, pecah ke, flow regulator dia patah ke apa ke, so dia kena check. So kalau tak okey dia akan return back to the lab, so lab akan bagi yang barulah. So kalau okey, so sebelum sampling tu diorang akan cocok, okay. So, kalau ikutkan kat atas regulator tu dia punya inlet tu kita ada cap. So bila kita cocok without buka dia punya cap tu, kita boleh lihat dia punya pressure berapa, okay. Make sure dia punya pressure tu sama macam pressure yang di record oleh lab lah, negatif 29 inch mercury. And then kalau initial pressure dia, contoh kalau initial pressure dia bawah negatif 29, okay, selalunya kita akan bagi limit lah, okay. Dan dia tak boleh bawah sangat, plus minus 1 lah, plus minus 1. Kalau dia lebih macam negatif 27 tu, make sure kita akan guna botol baru lah, sebab kita suspect boleh leaking botol tu. Okay, and then seterusnya untuk sampling team dia akan just plug and play saja benda tu. Jadi saya akan tunjukkan video, ada kat tepi ni video macam mana proses sampling tu dijalankan. End sampling, okay. Pada pengakhiran sampling tu, field team kena make sure yang dia punya pressure tu jatuh dalam range negatif 3 ke negatif 7. So ini adalah range yang kita dah orang kata ideal untuk apa nama dia, untuk dia punya dilution factor punya calculation lah. So dia ada sebab kenapa kita letak dalam range ni. So kalau final pressure dia tu lebih daripada negatif 7 ataupun kurang daripada negatif 3, jadi kita terpaksa discard the sample and redo the sampling, and then kita akan replace the plastic cap tu on the top of the bottle untuk then kita transfer balik lah kepada lab. So saya akan tunjukkan video macam mana sampling ni dijalankan. So kalau lihat pada video ni, ini set yang kita akan berikan, okay. Yes, macam ni saja. Just plug and play, just masukkan saja kepada bottle bag dan cap tu kita tak akan buka lah. And then bila kita akan letakkan dekat certain level, okay, sampling ni mesti dilakukan dekat breathing level lah, okay, tempat kita punya zone pernafasan lah, sebab dekat area tu yang kita boleh bau sulfur compound kan. So kita kena letak dekat breathing zone supaya kita dapat extract lah sample dekat area situ. So macam ni saja, simple je dia punya sampling. So the plug and play kita just tinggalkan ikut pada duration masa yang kita perlukan. Okay, so ini adalah benda yang kita kena, macam saya cakap tadi lah, okay, kita kena make sure dia punya pressure tu jatuh dekat certain point. Okay, dia macam ni. Mekanisme bottle vac ni dia menyedut udara kan, dia vacuum, so dia sedut udara dalam tu. Jadi by the time dia akan increase dia punya volume kan, the gas yang fill tu dia akan increase. Jadi bila sampai lab, maksudnya sampel dalam tu bila sampai dekat lab kita kena pressurize dia, sebab kita nak extract the sample tu keluar daripada botol tu. Jadi kita kena pressurize. Maksudnya bila kita pressurize, kita introduce a gas, maksudnya kita lakukan dilution. Jadi bila final pressure tu lebih daripada negatif 7, dia besar daripada negatif 7 lah, maksudnya less lah kan, negatif 7. So maksudnya kita perlukan markup gas yang banyak, kita perlu introduce gas yang lebih banyak. Jadi ini akan memberi kesan yang besar kepada dilution factor. Jadi nilai yang kita akan dapat tu pada akhirnya data tu akan jadi besar. So kalau dia kurang daripada negatif 4, maksudnya dalam range negatif 4 ke negatif 1, maksudnya ada something wrong yang berlaku dekat dia punya flow regulator lah. Sama ada particulate matter yang tersumbat ke, yang menyebabkan flow rate dia tak betul. Sepatutnya ikutkan, kalau kita dah calibrate tu, dia akan jatuh dalam range negatif 4 ke negatif 7. So kalau dia besar daripada negatif 1, maksudnya ada berlaku leaking lah. Jadi kita akan kita void lah sampel tu, kita akan buat resampling. Okay. So seterusnya, apa sampling challenge lah. Macam saya cakap tadi pasal penggunaan Dialabag, pasal location apa semua tu. Jadi sampling challenges ni pertama berkenaan dengan stability and reactivity of sulfur compound.
ini berkenaan dengan sampel yang menggunakan Tetra Pak lah selalunya. Tetra Pak ni material dia transparent. Jadi light ni dia boleh pass through. So photochemical reaction ni boleh berlaku, terutama kalau sampel tu ada carbon sulfide dengan hydrogen sulfide. So photochemical reaction antara carbon sulfide dengan hydrogen sulfide ni dia akan produce carbon disulfide. Jadi bendanya akan memberi bacaan yang false reading lah. Sepatutnya dalam sampel tu tak ada carbon disulfide, tetapi sebabkan photochemical reaction yang berlaku, carbon disulfide pun detected. Okay, ini challenges dia. Jadi ini yang berkenaan dengan Tetra Pak. Location of the sampling pun sama. Disebabkan TRS compound ni dia lebih dense daripada udara. Jadi location yang related dengan ketinggian ni sangat memainkan peranan lah. Terutamanya contoh kalau kita nak sampling dekat kawasan yang dekat dengan stack lah kan, point yang dekat mana point sources tu terkeluar. Tapi kalau ikutkan bila dia dah sulfur compound ni, bila dah dia introduce ke ambient air, basically dia akan jatuh ke bawah. So kita kena main peranan macam mana kita nak tentukan location tu. Okay, so short holding time pula adalah lebih kepada logistik. Dan lepas kita dah sampling tu, sebabkan bottle vac pun 7 hari. Macam kalau kita gunakan Tetra Pak pun dalam 48 jam. Jadi kita kena plan ahead. Macam mana kita nak kita punya sampling tu untuk kita sampai hantar kita punya sampel tu dalam jangka masa yang ditetapkan lah. Okay, ikut holding time je tu. So ini adalah apa yang kita practice. LAS field team akan practice bila kita buat sampling, kita akan ada field blank. Okay, field blank ni dia punya function to detect potential sample contamination that may occur during field operation or during shipment lah. And then kita ada sample duplicate. So ini sample duplicate ni used as an indication of reproducibility of the entire sampling and as an indicator of the uniformity of the atmosphere being sampled. So saya sentuh sedikit pasal instrumentation dan juga principle macam mana kita jalankan analisis menggunakan GC-SCD. So pertama, okay, seperti sedia maklum, GC ni function dia untuk separate the compound kan. So bila kita inject the sample dalam GC, so dia akan separated in the column. And then the carrier gas daripada column tu dia akan bawa all the compound tu pergi ke burner. Okay. Dan dekat burner ni berlakunya proses oxidation and reduction di mana sulfur compound tu dia akan bertindak balas dengan oksigen untuk menghasilkan sulfur dioxide. Kemudian sulfur dioxide itu bertindak balas dengan hidrogen untuk menghasilkan sulfur monoxide. Dekat sini tujuan dia adalah untuk menghasilkan sulfur monoxide. And then sulfur monoxide itu akan pergi ke vacuum. Akan pergi ke nama dia apa ni, reaction chamber. So benda ni sulfur monoxide tu dia akan bertindak balas dengan ozon dan menyebabkan sulfur dioxide itu dalam keadaan excited. Okay, dia dalam keadaan excited dan dia akan turun ke ground state dan menghasilkan foton. Jadi foton itu yang akan dikesan oleh detector. Okay, detector yang digunakan photomultiplier tube PMT sebagai signal. Okay, itu yang kita akan detect sebagai sulfur compound. So setiap chemical analysis kita akan ada interference. Jadi apa interference untuk reduce sulfur compound analysis ni? Jadi pertama berkenaan dengan interfering compound. So interfering compound ni dia berlaku bila terdapat unknown peak yang dekat dengan interest analyte yang kita nak quantify lah. So benda ni berlaku bila selepas kita run dirty sample ke kan, lepas kita ubah sedikit parameter dalam GC kan, kita ubah dia punya pressure ke, dia punya flow ke, selalunya kita akan ada berlaku benda-benda macam ni lah. Jadi apa yang kita atasi ialah kita boleh sediakan retention time standard ataupun kita boleh run lah retention time standard tu. Di retention time standard tu kita mixkan all the sulfur standard dan kita check balik lah retention time dia keluar dekat mana. So kita dapat double check retention time yang betul untuk peak sulfur tu lah. Kemudian compound reaction. Compound reaction ni interference yang berlaku disebabkan sampling media yang tak bersih. Jadi macam saya cakap lah, untuk sampling reduce sulfur ni sangat penting untuk kita menggunakan sampling media yang bersih.
sebab reaction ni boleh berlaku dalam sampling media tu sendiri. Okey, sebab tu macam bottle vac, selepas kita buat proses cleaning, kita akan check dia punya background. Kita akan check background dia satu-satu. Kita akan make sure dia punya baseline tu betul-betul, kalau ada peak yang timbul pun kita akan make sure dia less than daripada kita punya LOR lah. Okay, to make sure yang betul-betul dia tu baseline tu betul-betul rendah. Okay, so method interference adalah interference yang berlaku disebabkan penggunaan glassware ataupun standard yang tak bersesuaian dengan method kita. So sebab tu kita punya proses development lagi pun kita dah kena make sure all the glassware dan standard yang kita nak gunakan yang disenaraikan dalam method tu, dia mestilah bersesuaian dengan apa yang kita ada. Okay, apa yang kita nak guna semua tu. Jadi sebab ada certain glassware yang tak sesuai yang menyebabkan ada berlakunya active site dalam glassware tu sendiri. Sebab bila kita buat prepare kita punya standard pun dia akan ganggu dia punya bacaan lah. And then lastly untuk Tetra bag. Tetra bag ni sebenarnya kita pun sebenarnya tak recommend lah untuk menggunakan Tetra bag sebab Tetra bag ni sendiri dia ada artifacts dia. Artifacts ni dia datang sendiri maybe daripada manufacturer dan ada saya cakap lah sebab carbon sulfide dan juga hydrogen sulfide ni ialah memang gas yang memang ada dalam ambient air kan, kita ada ambient air semua dia dalam concentration yang sangat rendah. Jadi bila kita ambil sampel menggunakan Tetra bag ni dan Tetra bag ni dia dia transparent, so photochemical reaction tu boleh berlaku. Jadi apa yang kita boleh buat adalah bila sampling menggunakan Tetra bag kita akan terus letak dalam bekas yang tertutup dan selalunya kita akan recommend untuk gunakan bottle vac lah sebab bottle vac ni dia amber glass ni, so dia protect the light daripada masuk. Okay, so seterusnya ini adalah apa capability of LS yang saya maklumkan tadi lah yang kita dah develop method ni dan kita dah dapat accreditation dari SAM. Jadi ini adalah capability kami untuk analysis of reduced sulfur compound dengan memasukkan compound-compound yang penting seperti hydrogen sulfide, carbon sulfide, methyl mercaptan dan methyl sulfide. Kan ini adalah compound yang kalau tuan-tuan ingat tadi macam Cik Koyum terangkan tadi daripada Ontario punya guideline tu dia ada listkan compound-compound ni. So kita kalau boleh kita try lah completekan apa compound-compound yang memang generally selalunya akan ditest. Okay, ini kita punya capability dan ini setiap chemical analysis ini yang dipraktiskan di LS, okay, berkenaan dengan QA/QC. So QA/QC ni dalam laboratory ni sangat penting sebab dia punya purpose pun untuk ensure the result of the laboratory analysis are consistent. Macam saya cakap je, consistent, comparable, accurate and within specified limit of precision. Jadi ini apa yang kita amalkan, okay, dengan melakukan duplicate, matrix spike, LCS, method blank dan juga ICB semuanya lah. Okay, maksudnya dia punya step tu banyak sebelum kita melakukan sampling analysis, sample analysis tu. So sekarang ni saya nak bagi sedikit gambaran. Okay, gambaran macam tadi kita dah cakap kita nak buat odor characterization analysis. So ini gambaran dia macam mana benda ni kita boleh buat lah. So untuk pre-sampling ni mesti biasalah LS kita akan provide the Tetra bag and bottle vac. Okay, kita akan sediakan, kita clean, okay, bagi yang betul-betul bersih. And then the sampling team dia akan sampling. Okay, so Tetra bag tu dia akan melakukan active sampling menggunakan pump. So bottle vac dia akan buat passive sampling and then dia bawa ke lab. So Tetra bag ni kita boleh hantar ke kita boleh hantar ke company yang buat olfactometer punya testing ni. Okay, so dia akan buat testing berkenaan dengan odor dan kita akan buat test berkenaan dengan sulfur. So bottle vac ni kita akan run dekat GCSED dan maklumat yang kita akan dapat ialah quantitative dan qualitative information. Maksudnya kualitatif tu apa sulfur compound yang present. Quantitative tu kalau sulfur compound tu present, concentration dia berapa. Itu kita boleh detect dan kita akan express dalam unit UG per meter cube. Dan olfactometer selalunya dia akan memberikan intensity of the strength or the strength tu dalam unit OU per meter cube.
dan tak silap saya dia akan bagi based on the order character kan, bau dia rotten cabbage ke stinky egg, bau apa order ke, dan juga dia akan beri maklumat berkenaan dengan hedonic tone, dia pleasant or unpleasant. So all the information semua tu kita buat dalam satu report. Maksudnya kita akan dapat complete report berkenaan dengan bau dan juga sulfur compound yang detected. Jadi ini memberikan maklumat yang menyeluruh. Okay, maklumat yang menyeluruh yang di mana kita boleh gunakan untuk ataupun yang talent sekitar boleh gunakan dalam report ke apa semua ke. Ini yang cuba kita sampaikanlah berkenaan dengan order characterization analysis. Seterusnya berkenaan dengan volatile organic compound analysis. So volatile organic compound, okay, seperti yang Cik Koyum sebutkan tadi, adalah compound yang mempunyai boiling point less than 250. Okay, so dia VOC ni, so kalau kita cakap pasal odorous yang berkaitan dengan VOC ni, dia certain lah, kita boleh katakan dia tak semua VOC, tapi dia certain VOC yang ada odor. So sama juga konsep dia, kita cuba buat order characterization analysis ni sama seperti reduce sulfur tadi. Okay, cuma saya akan sentuh bab berkenaan dengan analisis lah. So VOC analysis seperti yang tuan-puan lihat, kita terbahagi kepada dua metod, iaitu metod TO17 dan TO15 ataupun 15A. So apa yang differentnya adalah berkenaan dengan sampling, cara kita sampling. Untuk TO17, cara samplingnya adalah menggunakan thermal desorption tube. Manakala untuk TO15, kita akan menggunakan canister. Tapi dia punya analisis sama je, kita akan menggunakan GCMS. So saya akan sentuh satu persatu, okay? Tapi tak banyak lah, okay? Saya akan cuba cepatkan sedikit. So sampling untuk TO17, yang seperti saya cakap tadi, kita gunakan TD tube, okay, thermal desorption tube. Dan untuk TO15 kita gunakan canister. So TO17 ni dia adalah active sampling sebab kita menggunakan pump. Dia sangat sesuai untuk kualitatif, kuantitatif, dan TWA ni ialah time weighted average determination. So dia sangat sesuai digunakan untuk sampling ni, dan holding time ni adalah selama 30 hari. Untuk TO15 kita gunakan canister, dan canister ni dia boleh terbahagi kepada dua kaedah lah. Sama ada kita nak melakukan grab sampling ataupun integrated sampling. Grab sampling ni dia tak ada time duration. Selalunya kita sesuai buat qualitative analysis. Maksudnya kita nak screening apa gas yang ada kat kawasan tu. So kita boleh buat grab sampling. Kita pergi, kita buka canister, so dia akan sedut udara. Untuk integrated, dia akan gunakan flow regulator dan dia ada masa. 10 minit ke, 1 jam ke, 24 jam ke, dan sangat sesuai digunakan untuk kualitatif, kuantitatif dan juga TWA determination. Kedua-duanya holding time-nya adalah selama 30 hari. So sedikit pasal thermal desorption tube. Thermal desorption tube ni ialah tube yang diperbuat daripada glass dan selalunya stainless steel lah. So dalam tu dia ada glass wool ataupun wire gauze ataupun glass fittings to hold the absorbent in place. So dalam thermal desorption tube ni dia ada absorbent. So absorbent ni dia akan pack ikut apa kepada keperluan sampling tu. Ada yang multi solvent, ada yang single solvent, ada yang custom solvent. Dan solvent tu pelbagai jenis. Ya, ada yang charcoal, ada yang coconut charcoal, ada yang inilah dia macam pelbagai jenis lah untuk ikut pada sampling tu punya kesesuaian. So sama seperti bottle bag, untuk TD tube ni pun kita ada preparation dia. Sama, kita akan cleaning, buat proses cleaning. Ini adalah alat cleaning yang kita gunakan untuk TD tube di makmal, okay, di makmal LAS. So tujuan benda ni adalah untuk minimize artifact interference. Okay, artifacts ni berlaku disebabkan oleh long term storage of blank tube. Maksudnya blank tube tu kita simpan lama sangat tak guna. So artifact ni dia boleh berlaku dalam tu lah. Okay, maksudnya adanya VOC analyte yang dah aktif dalam tu, dan artifact generated during sampling and sample storage.
Jadi kita gunakan benda ni, kita akan condition the tube at certain temperature. Maksudnya benda ni dia ada temperature program. Temperature program ni kita boleh adjust lah dia punya temperature tu dalam masa 20 minit berapa, 30 minit berapa, macam tu. Dia sama macam temperature programming dekat GC. So tujuannya untuk remove any VOC compound in the tube before sampling. So ini adalah prosedur untuk sampling. So ini pun sebentar saja kalau puan lihat dia punya flowchart ni, okay? Selalunya kita akan dekat monitoring location tu kita akan tengok the tube punya condition tu macam mana, and then kita akan biarkan container tu dekat luar, kita akan equilibrate dengan ambient punya temperature, kemudian kita akan remove dia punya tubes dan kita akan connect kepada pump macam dalam gambar tu kalau nampak, kita akan connect dekat pump macam tu dan kita akan calibrate the pump tu, dia punya flow rate tu dalam 0.098 to 0.1 liter per minute using airflow calibrator, dan kita akan place the TD tube with calibrated sampling pump at appropriate sampling location. Okay, selalunya memang kita akan letak dekat area 1.5 ke 2 lah. Okay, dekat area breathing zone kita. So after sampling, kita akan measure dia punya post sampling flow rate, dan dia punya difference tu kita akan make sure tak lebih daripada 10% relative percent difference, dan kita akan store the sample in refrigerator below 4 degree. So ini adalah quality control untuk site, okay, untuk field sampling punya ni. Kita selalunya akan buat field blank, sample duplicate dan pre-post sampling, flow rate RPD lah. Okay, ini seperti yang saya dah terangkan tadi. So ini adalah prinsipal dan instrumentation untuk TO17. Ini ialah kita punya auto sampler, TD Tube Auto Unity XR ni. So Unity XR ni dia mempunyai capability untuk menjalankan analisis sebanyak 100 sampel. So kita boleh stack dalam dia punya rack tu. So apa dia punya prinsipal kat sini? Okay, yang berlaku dalam Unity XR ni ialah, so carrier gas, okay, dia akan lalu lah. Okay, dia akan go through the TD Tube. Okay, dia akan heated, berlakunya proses desorption. Okay, interest analyte ni dia akan dibawa oleh analyte untuk ke focusing trap. So portion of sample kita boleh split kat sini. Okay, kita ada option, kita boleh pilih sama ada kita nak recollect the sample ataupun kita tak nak recollect. So kalau kita pilih untuk recollect, portion of the sample tu dia akan pergi ke recollection tube, dan the rest of the sample akan pergi ke focusing trap. So carrier gas and interest compound flow through the new TD tube, and then focusing trap ni dia akan pack, yang dia dalam focusing trap ni dia pack with multiple solvent. Jadi dia akan retain the analyte of interest. Maksudnya absorption process pun berlaku. So dalam ni berlakunya proses desorption and absorption. Okay. So lepas tu akan dianalyze oleh GC-MS. So apa interference untuk method ini? Method ni interference-nya pertama adalah sorbent artifact. Macam saya cakap tadi lah, kan, kalau TD tube tu kita simpan lama, tak guna, ataupun sampel lepas sampling kita biarkan lama, so sorbent artifact ni boleh berlaku. Jadi tujuannya adalah kita dia punya cara atasinya kita boleh buat cleaning proses tu lah, dan kita akan check background. Kemudian carry over analyte. Carry over analyte ni disebabkan oleh sampel kotor yang dijalankan sebelum ni. Jadi cara atasinya pun sama, kita boleh buat proses cleaning dan kita akan check background. Kita akan make sure yang tiada peak yang terlampau besar atau broad untuk dalam TD tube tu. Dan kemudian last sekali adalah water interference. Jadi water ni dia boleh present dalam tube ni disebabkan oleh tempat kita sampling tu sendiri, kan. Ada sebab yang kita sampling tu humidity dia sangat tinggi. Jadi possibility untuk water ni masuk sekali dalam tube tu adalah. Jadi water ni dia polar compound. Jadi dia akan retain polar VOC dalam tube. Jadi kita kena get rid of the water lah. Jadi water interference ni kita dah, LS sendiri dah eliminate sebab kita ada Unity XR. Kita punya auto sampler tu. Auto sampler kita tu dia dah memang buat khas untuk minimize the water interference sebab dia ada introduce dry purge dalam dia punya sequence of analysis. Jadi water interference ni kita dah minimize dia punya ni. So ini juga ialah QA/QC yang diamalkan, okay, yang dipraktis dekat LS untuk method ini sama saja. Dan apa pula canister? Canister is constructed of specially treated stainless steel designed for collecting a whole
a sample. So canister interior surface are typically passivated by electropolishing or coating with a silicon ceramic film to cover an active site to achieve a passivated surface. So canister ni dia sama konsep dia macam bottle vac. Okay, kita kena vacuumkan dia. Okay, mekanisme dia sama. Kita akan sedut udara masuk ke dalam canister. So penyediaan canister sama macam bottle vac. Kita akan buat proses cleaning. Okay, kita guna equipment yang sama. Dia akan melakukan proses wet purging, dry purging. Kemudian kita akan check background. Kita introduce nitrogen gas. Kita check dia punya background. Kita akan make sure tiada peak yang tak sepatutnya keluar lah dekat dia punya baseline. Kemudian kita akan vacuum dekat negatif 29. Kita akan buat leak test. Lepas semua pass, baru kita katakan canister tu ready untuk sampling lah, untuk digunakan untuk sampling. Sama juga, flow regulator pun kita akan calibrate ikut kepada apa yang klien minta lah untuk duration dia punya time tu. Kemudian ini adalah cara je lah, okay. Untuk flow regulator ni, untuk kita attach dengan canister, dia tak sama macam bottle vac. Sebab bottle vac tadi dia ada QT valve. QT valve tu yang connect macam plug and play dekat bottle vac. Cuma yang canister ni kita ada screw, dia punya cap. So kita kena just buka dia cap tu dan kita attach dengan regulator tu. Lepas tu kita tight balik gunakan screwdriver. Itu saja cara dia. So ini sama prosedur macam mana sampling canister dilakukan. Okay, sama. Bila sampai dekat site tu, field team wajib kena check condition of canister. Okay, kemudian dia kena make sure the pressure tu initial pressure is negative 29 inch mercury, and then pressure akhir mesti dalam range negative 3 to minus 7 inch mercury, and then dia akan bawa ke lab lah untuk analisis. Okay, sama. Dia punya step untuk sampling ni sama macam bottle vac yang saya terangkan tadi. Ini pun sama, quality control yang kita amalkan, fill blank dan juga sample duplicate. Ini adalah prinsipal dan instrumentation. Kalau lihat pada gambar, ini adalah CIA Advantager, kita punya canister auto sampler. So seperti dalam gambar, CIA Advantager ialah auto sampler untuk canister. Dia menarik apa yang menarik berkenaan alat ini, dia adalah macam saya cakap pasal bottle vac tu, kita kena pressurize kan, untuk kita extract the sample keluar tu kita kena pressurize. Tapi untuk auto sampler ni, dia ada pump yang menarik sampel tu dalam keadaan vacuum. Jadi dekat sini kita tak akan introduce dilution gas. Kita tak akan masukkan gas dalam canister. Jadi tak adanya cerita berkenaan dengan dilution factor lah. Jadi kita ambil betul-betul sampel yang daripada site. So kalau lihat kat sini, okay, sample will draw from canister. Okay, daripada dia punya online air sampler tu, dia ada pump, dia akan sedut air sample daripada canister. Kemudian dia akan melalui Cori XR. Cori XR ni adalah sama konsep macam TD tube tadi. Kita tujuannya adalah to remove water. Okay, to remove water from sample. Kemudian desorption and absorption proses berlaku dekat thermal dissolver. Okay, kat situ ada focusing trap dan interest analyte akan pergi ke GC. Okay, maksudnya akan analyze by GC MS. So for interference, interference untuk TO15 punya method ni selalunya banyak daripada canister itu sendirilah. Terutama sekali leak from canister, sebab canister ni dia buat daripada stainless steel dan banyak dia punya parts tu kalau apa ni, dia macam patri dia macam gunakan ni lah, dia macam patri begitu saja je lah, dia tak ada ni. So leak from canister ni boleh berlaku dekat dia punya flow regulator juga. Jadi active site in canister ni disebabkan canister yang dah lama sangat digunakan, okay, berulang kali mengalami proses cleaning. Jadi active site boleh berlaku dalam canister tu. Dan juga cross contamination lah boleh berlaku. Sebab cross contamination ni boleh berlaku disebabkan oleh kita kan calibration disebabkan oleh previous sample yang kotor lah. Okay, previous sample yang kotor sebab kita gunakan regulator yang sama. Dan ini adalah QA/QC yang kita amalkan untuk TO15 juga. Dan ini adalah capability of
daripada LS untuk test VOC dengan TO17 dan TO15, dan kita dah accredited for both test, dan cuma untuk TO15A kita dalam progress for validating method untuk lower detection lah. Dan ini pro and cons kenapa kita beza antara dua method ni. Dan ini illustration yang seperti yang saya gambarkan tadi. Okey, macam mana kita boleh jalankan lah, sama je konsep dia. Okey, Telabat dijalankan untuk olfactometer untuk odor strength, dan dalam canister dan juga TD tube kita boleh buat untuk VOC analysis, dan kita dapat complete report. Okey, so kat sini saya cuba sampaikan selection of laboratory. Jadi apa ciri-ciri lab yang penting dalam kita memilih untuk kita hantar sampel untuk analisis lah. Pertama, lab tu mestilah mempunyai teknologi yang terbaru dalam segi detection, macam GCSED untuk detection sulfur yang very specific. Kemudian untuk accreditation, kita perlu pilih lab yang accredited. Kemudian untuk GLP, good laboratory practice, kita perlu memilih lab yang mengamalkan GLP supaya data yang kita dapat tu ialah data yang dah mengalami pelbagai proses yang dapat mengurangkan error, dan data yang kita dapat tu adalah lebih tepat. Nombor 4 ialah analyte of interest. Maksudnya teknologi yang available yang terkini yang sangat penting untuk mengurangkan interference. Contoh macam Cori XR yang saya terangkan tadi, dia dah minimize the water interference untuk VOC. Kemudian experience and expertise. Macam saya cakap lah, method ni perlu undergo development dan perlukan orang yang experience lah untuk melakukan sampling dan juga analisis. Dan QA/QC assessment. Ini sangat penting untuk sesuatu lab itu berikan result yang sangat reliable. So, take home message. So, for conclusion, the take home message ke atas apa yang saya sampaikan, adalah pertama, TRS analysis by STM dan VOC by TO17 and TO15 ialah method yang demanding. Demanding di sini bermaksud menuntut. Dia menuntut apa? Dia menuntut benda kebersihan lah dalam sampling media tu. Ini proses yang crucial. Banyak step yang perlu dilakukan. Kita tak boleh ambil ringan lah. Jadi kalau dari first step pun dah silap, result yang kita dapat pun akan dapat result yang tak betul lah. So sampling need to be performed by experienced person. Okay, sebab orang yang experience ni dia akan pandai memilih lokasi yang betul, tak terlalu berhabuk dan jauh dari pencemaran udara yang lain untuk dapat result yang sampel yang representative. Lepas tu proper selection method will improve accuracy of result. Okay, maksudnya pemilihan method yang betul dia akan memberikan result yang lebih accurate. QA/QC is important to produce as much as accurate result. Sama je. Okay, selepas sampel kita tu akan berjalan, sebelum nak run sampel tu kita akan jalankan beberapa step of QA/QC, dan daripada situ mesti kita yakin untuk memprovide result yang reliable dan accurate lah. Importance of accredited laboratory in performing testing that can produce reliable result. So accredited lab ni dah undergo undergo audit daripada SAM apa semua tu. Jadi pentingnya kalau ada je lab yang boleh kata dia boleh buat test ni, boleh buat test tu, dia boleh hantar tim untuk sampling, tapi macam mana kita nak yakin dengan result yang dia beri? Sebab apa? Adakah orang ataupun pihak ketiga yang membuatkan proses audit dekat dia punya lab tu untuk check dia punya sistem? Tak ada kan? So accredited lab adalah sangat penting. Sebab dia boleh katakan setahun sekali SAM memang akan menjalankan audit punya. Okey, itu saja daripada saya, dan saya lepas kepada Koryum. Okey, saya pulangkan kepada Puan Moderator, Puan Syazrin. Okey, terima kasih Encik Koyum dan Encik Syakir di atas perkongsian ilmu itu berkaitan dengan VOC yang mungkin ramai yang selalu dengar, dan juga reduced sulfur compound yang itu mungkin jarang-jarang lah kita dengar. Dan ilmu ni memang sesuatu yang baru juga untuk bukan hanya untuk tuan-tuan dan puan-puan, juga untuk pegawai JAS, sebab pegawai JAS saya rasalah untuk persempelan air memang selalu kami buat. Tetapi untuk persempelan udara ini
jarang-jarang kita buat kecuali sekiranya ada emergency case macam contohnya di Sungai Kim Kim lah. Terima kasih di atas perkongsian ilmu tersebut. Jadi untuk makluman semua, pautan bagi kehadiran telah diedarkan di dalam ruangan chat dan mohon semua hadirin untuk mengisi pautan tersebut dengan maklumat yang tepat kerana ianya akan digunakan untuk pengeluaran e-sijil nanti. Jadi seterusnya kita akan pergi ke soalan Q&A. Encik Sufian Hadi ada di uh, lokasi ke? Okey. Alright. Mungkin saya boleh sampaikan beberapa soalan. Dekat dalam ruang Q&A ni memang ada banyak soalan. Tapi kita jawab mana yang mampu mengikut masa. Okey, mungkin soalan pertama boleh diberikan kepada Encik Sufian Hadi. Soalan yang agak popular juga. Sekiranya kilang di jalan berjalan 24 jam seminggu, iaitu operasinya continuous, boleh ke kilang tersebut hanya mengadakan seorang OIB, back filter dan scrubber? Saya rasa kedua-dua ni ialah orang yang sama dan dibantu oleh 3 technician yang dilatih secara personal oleh OIB. Dan apakah technician itu akan memainkan peranan apa sekiranya OIB tiada? Soalan Jadi soalan ni memang keraplah kami terima. Memandangkan saya pun di IMAS ni sebagai pegawai di Pusat Kompetensi dan Persijilan Industri ya, yang menguruskan pemantau pengakuan orang yang berbau ni. Jadi kita kena tengok balik kepada peraturan lah, dalam peraturan PUU, Peraturan Udara Bersih 2014 sendiri yang menyatakan keperluan dalam keperluan orang wibawa tersebut kan. Orang wibawa kalau ikut peraturan 7/4 pengendalian sistem kawalan pencemaran adalah diselia oleh orang yang berwibawa yang hendaklah bertugas di sepanjang masa sistem kawalan pencemaran udara itu beroperasi. Jadi maknanya sistem kawalan pencemaran itu beroperasi atau PRIMI itu dah memulakan operasinya yang ada melibatkan penghasilan bahan pencemar dan perlu adanya SKPU beroperasi. Orang yang bawa juga perlu ada sepanjang masa. Nah, itu clear dalam peraturan lah. Jadi isu di sini OIB ni dia ada satu sajalah kan di premis dan dia akan jadi kekangan apabila macam mana kalau premis itu beroperasi 24 jam, takkanlah dia nak kerja 24 jam kan. Jadi memang mustahil lah. Dan ini adalah satu perkara yang perlu dirancang lah oleh setiap premis industri kan. Kita kena tahu kalau dari segi sudut prosesnya dia berjalan dalam tempoh 24 jam. Dia tahu dia 24 jam. Dia akan ada 3 atau 4 shift dalam satu hari. Perlulah ada perancangan untuk melantik beberapa orang computer person yang perlu ada kan sepanjang masa kan. Tapi buat pemulaan peringkat awal ini kan, saya masih kira lagi peringkat awal lah walaupun dah 10 tahun PUB 2014 ni kita dah ada kan kuat kuasa. Tapi saya masih lagi anggap proses ni masih akan berterusan kan. Jadi masih lagi banyak industri yang tak ada orang yang kompeten kan. Dia tak ada orang yang betul-betul kompeten yang telah diperlakukan oleh Jabatan Alam Sekitar, oleh IMAS sendiri kan. Jadi saya rasa masih lagi boleh diterima lah kalau ada peringkat awal dan pergi perancangannya. OIB ni ada beberapa orang technician yang akan membantu dia dalam segi merekod masa dalam tempoh shift yang waktu-waktu shift tertentu tu. Tapi perlu ada jugalah perancangan jangka panjang kan yang perlu oleh pihak pengurusan sendiri untuk melantik beberapa orang lagi computer person dan dia perlu hadir untuk latihan lah. Dan hantar wakil calon-calon tu kepada IMAS untuk dilantik sebagai computer person lah, melalui proses persijilan yang kita telah laksanakan. Itu saya jawapan daripada saya. Okay, terima kasih Cik Sufiani. So lebih baik kita ada ekstra lah ya. Kena ada Hanya extra. seorang sahaja. Alright, itu jawapan yang telah diberikan oleh panel. Mungkin saya boleh berikan soalan kepada pihak ALS.
Okey, ini soalan daripada Encik Muhammad Munir. Soalan dia tadi berdasarkan pembentangan tadi dia tanya, jadi adakah result akan precise kalau tiada dilution? Any other factor will influence the reading? Mungkin Encik Syakir boleh jawabkan? Okay, result akan precise kalau tiada dilution. Okay, hanya ada factor will influence the reading. Okay, so basically macam selalunya kita kalau buat chemical analysis kan, kita nak sampel tu yang memang representative, maksudnya sampel yang kita ambil dari di site. Maksudnya kalau kita introduce, macam saya cakap tadi kan, bottle vat tu kita akan introduce gas, so akan berlakunya dilution. So kat situ kita dah menambah gas yang menyebabkan sampel tu dia bukannya representative daripada site tu punya sendiri. Maksudnya kita ada tambah extra gas dalam tu lah. Jadi itu sebab tu kita ada range yang kita dah memang buat waktu development, kita dah try. Kita tengok range yang -3, -7 tu memang ideal lah untuk dapatkan dilution factor yang tak memberi kesan yang lebih kepada kita punya bacaan result selepas kita run sampel tu dekat GCSED. Alright. Gitu ya. Jadi sebenarnya kita tak nak introduce dilution lah ya dekat dalam kita punya sampel. Betul kan Encik Syakir? Dia dilution tu untuk kegunaan bottle vat memang kita akan terpaksa introduce benda tu. Cuma kita limitkan, kita nak try limitkan introduce the gas tu berlebihan lah. Alright, terima kasih. Mungkin saya boleh pergi ke Cik Sufiadi semula. Soalan daripada Puan Nurul Huwaida. Boleh saya tahu untuk pencemaran bau di udara ada guideline yang boleh dijadikan rujukan ke? Sebab pengetahuan saya hanya ada Odospan TS yang spesifik kepada water service industry saja. Mungkin soalan ni pun lebih kurang sama dengan ada satu soalan yang lain di mana is it compulsory to monitor odor for factories? Okay. Saya rasa Encik Kayu pun boleh tadi dia pun dah maklumkan kan tentang keperluan order ni sebab untuk bau ni kita memang belum ada apa ni peraturan kan dan dia masih dalam peringkat kajian lah dan kajian pun baru saya rasa baru saja selesai dan ada finding di Cik Kayu pun dah ada terangkan. Jadi memang kita tidak ada sebarang standard lah untuk kuat kuasakan. Tapi tapi kita balik juga kepada isu bau ni kan. Bau ni selain daripada bau kita tahu volatile organic compound juga adalah punca bau. Tadi pun panel tadi Cik Kayu pun dah present kan. Untuk VOC tadi ada tak standard kan, kalau katakan standard sebenarnya kita kalau pelepasan VOC itu datang daripada satu punca pencemaran yang disalurkan melalui satu alat kawalan, sistem kawalan ataupun cerobong lah katakan lepaskan, memang ada satu standard yang perlu pemantauan berkala perlu dibuat ke atas parameter VOC tersebut kan. Itu ada dalam jadual kedua peraturan. Kalau kita tengok jadual kedua part 2 kawalan pelepasan VOC daripada saluran pelepasan exhaust dan sebagainya kan, kita ada standard pelepasan di situ 20 mg per meter cube kan untuk total carbon dan 150 mg per meter cube 10 meter cube untuk hidrokarbon berhalogen kan, dan 150 mg per meter cube untuk hidrokarbon berhalogen kan. Selain daripada hidrokarbon berhalogen yang tak ada ni lah bromin, iodine apa semua tu lah kan. Jadi itu ada dinyatakan jelas dalam peraturan kan, mana VOC memang kena ada standard. Dan ada juga dalam jadual ketiga lah, jika industri premis tu ada industri dia memang tertakluk bawah jadual di dalam jadual ketiga yang mana dia ada pelepasan sebagai contoh dia daripada proses asfalt kan, bahan api dia, ataupun daripada industri kimia sendiri yang dia perlu pantau VOC dia kan. Jadi ada standard juga pelepasan yang perlu diukur dari situ dan ada standard dia. Itu jawapan saya lah.
Okey, terima kasih Encik Sufiadi. Mungkin kita boleh tanyakan soalan terakhir kepada ALS. Apakah cara sampling yang mana lebih berkesan dan menunjukkan kilang kita ada berlaku pencemaran? Saya rasa ni memang dekat ambient lah. Dia nak tahu kilang dia ada pencemaran. So, macam mana cara sampling yang lebih baik? Okey, baik. Bergantung kepada kita punya proses. Kalau kita dah ada list of the pollutants dalam bila kita buat mass balance, especially bila process engineer ni dia dah tahu dah apa yang dia feed dekat dia punya material waktu dia proses dekat dia punya kilang, dan juga bila dia dah filtered out dekat APCS tu ataupun dekat dia punya SKP, so dia dah tahu dah apa compounds ataupun apa chemical yang dia dah filter out, yang dah treated, so that kita dah boleh nak perform dia punya performance monitoring before and after. Dari segi testing ataupun sampling methodologies, kita ada yang macam dipresent oleh Syakir tadi, kita ada dua teknik yang berbeza. Satu adalah untuk determine VOCs dengan menggunakan EPA TO17 guna TD tube, dan juga lagi satu dengan menggunakan EPA TO15 dengan menggunakan canister. Sebaiknya itu tergantung dalam ada terkandung dalam slide pro and cons yang tak sempat di-explain lebih lanjut tadi. Salah satu pro and cons untuk kedua-dua methods ni, kalau ada kata kita menghadapi situasi untuk sampel yang unknown, so maksud kita nak tahu seberapa banyak apa yang ada, so unknown, so kita nak detect apa yang ada, so maksudnya better dengan menggunakan EPA TO15, kita guna canister punya sampler, sebab dia akan analyze the whole air yang kita collected, dan juga kita akan detect ataupun kita akan buat screening dekat GCMS apa sahaja compounds yang present dekat air sample yang kita collect. Okay, so kalau nak tahu sama ada compound yang kita detect itu ada potentially producing odor, dan kita boleh check dia punya chemical punya register. So kalau chemical register mengatakan this chemical ada potential odor basis, then kita boleh buat pre-assumption lah yang mengatakan ada potential chemical, odorous chemical yang emitted keluar daripada kita punya parameter. Sama juga dengan kalau kilang ada produce some sulfur compounds, jadi kita pun boleh buat screening kualitatif dan juga kuantitatif dengan radio sulfur compounds teknik tadi. So those teknik kita boleh deploy dekat site untuk dapatkan as much data yang kita boleh screen dekat site. Alright, terima kasih Encik Koyum. Maka dengan jawapan terakhir daripada panel kita tadi, saya rasa berakhirlah sesi bicara eksekutif kita pada hari ini. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada ketiga-tiga panel kita, Encik Sufiadi, Encik Koyum dan Encik Syakir. Dan juga kepada semua para hadirin yang telah hadir meluangkan masa di dalam Zoom dan juga FB Live. Izinkan saya beri sedikit pantun. Pohon gerangan tempat bertemu, girangnya rasa si anak dara. Baliklah tuan membawa ilmu, binalah bangsa, bangunkan negara. Semoga perkongsian ilmu kita pada hari ini dapat dimanfaatkan di tempat kerja masing-masing, dan sekiranya perlu untuk dilihat semula, tuan-tuan dan puan-puan boleh layari semula video bicara eksekutif ini di Facebook Jabatan Alam Sekitar. Kerana kita memang letakkan semua kita punya bicara eksekutif yang lepas-lepas dan juga yang terkini dan yang lepas kekal di dalam Facebook supaya semua dapat lihat semulalah dan ulang kaji lah kan. Jadi kita akan berjumpa lagi di dalam sesi bicara eksekutif yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih semua.